you <laughs> Tiga masih enam ya. Okey silakan. Biasalah eh masalah teknikal. Okey terima kasih kepada anak-anak dan rakan-rakan guru yang berada di Easy Learning Web Channel. Terima kasih kerana sudi bersiaran bersama kami dalam program Jom Cakna SPM Easy Learning Web. Dan ini merupakan program anjuran Pejabat Timbalan menteri pendidikan 1 dengan kerjasama e didik Malaysia yang berlangsung sejak Januari hingga Februari dan akan bersiaran daripada Jumaat, Sabtu dan Ahad. Okey, jadi sebelum kita sebelum saya serahkan kepada penceramah undangan kita hari ini, saya harap anak-anak yang berada di ruangan chat gunakan profil yang bersesuaian dan juga sila uh, type soalan jika ada soalan dan sila gunakan bahasa yang sopan. Okey, uh, saya perkenalkan penceramah kita pada hari ini. Penceramah kita hari ini, uh, okey boleh tolong naikkan kita punya penceramah hari ini adalah Cikgu ataupun Dr. Lee So Im eh, iaitu GC Kimia DG54 daripada SMK Seri Bintang Utara. Beliau merupakan Global Teacher Award 2019 dan telah mencapai tempat pertama Best Teacher in Southeast Asia. Dan beliau juga menyertai 8 siri seminar kimia SPM 2021 bersama 10 orang guru hebat kimia yang lain. Dan baru-baru ini, eh, Kamis lepas, beliau telah menerima anugerah platinum sumbangan dan pencapaian terbaik tahun 2020 hingga 2021 oleh uh, wilayah persekutuan uh, KL dan Majlis Guru Cemerlang wilayah persekutuan Kuala Lumpur. Saya persilakan Cik Guli. Cik Guli sihat. Okey, sehat. Kasih. Salam sejahtera Cikgu uh, Masrina, Mas Rina, kawan-kawan saya dan juga tak lain tak bukan, cik adik ya, sebagai adik lah. Adik Cikgu Kaliza. Okey, apa khabar semua? Sehat kali. Hai. Okey, silakan. Jadi saya serahkan kelas pada petang ini kepada Cikgu Lee So In dan anak-anak sila fokus dalam kelas petang ini. Dipersilakan Cikgu. Ya, yeah, okey. Terima kasih Cikgu Maslina. Okey, so uh, selamat petang, salam sejahtera. Cikgu Lee ucapkan kepada semua bakal calon SPM ya sama ada daripada sekolah saya, sekolah lain daripada Kuala Lumpur, cikgu daripada Kuala Lumpur kan ataupun di mana-mana saja anda berada yang berada di seluruh Malaysia. Selamat petang dan salam sejahtera. Okey, saya percaya anak-anak tadi uh, uh, pihak penganjur telah kongsikan ya link untuk mendapatkan bahan untuk petang ini ya. Jadi uh, cikgu berharaplah anak-anak terus dapatkan bahan dan boleh juga lihatlah di situ. Kalau sekiranya tak dapat capai bahan itu sekarang tak mengapa nanti boleh download kemudian. Tapi sekarang ini uh, pastikan anda sudah sediakan pen, buku, kertas dan sebagainya untuk mencatatkan uh, perkongsian yang cikgu akan buat sebentar lagi, ya? Okey. So adakah anda bersedia? Okey. Sebelum anda bersedia, uh, seterusnya uh, cikgu juga ingin minta ya semua pelajar supaya uh, join class point ya. Uh, technical saya nak tanya, Cikgu pelajar dah share ke belum uh, link untuk mendapatkan uh, class point. Okey ya, jadi ya, kita dah. akan gunakan class point ya. Aa, saya tengok dalam talian ni sekarang ni dah ada dua orang dah berjaya join. Okey jadi kalau boleh uh, tuliskan nama lah. Tuliskan nama ya. Okey teruskan. So sebab ada ada sedikit aktiviti uh, tentang kertas satu. Jadi saya perlukanlah penglibatan daripada anak-anak ya. Uh, just klik pada link itu dan uh, tuliskan tuliskan uh, apa ni kod ya kod isikan kod dan tulis nama itu sahaja semudah itu sahaja so jadi untuk soalan yang pertama soalan yang pertama kita nak uh, cikgu cikgu sekarang ini perjumpaan kita secara bocor kan secara maya jadi cikgu tak dapat lihat kamu di di mana-mana itu jadi saya nak berbuat uh, lah dengan anda semua secara bocor untuk breaking the ice okey jadi saya berharap anak-anak join ClassPoint point ya. Yeah, link sudah ada. Kod dia adalah 60692. Okey, tulis kod dan tuliskan nama masing-masing. Okey, jadi saya akan tanya satu soalan yang pertama lah. Soalan pertama pasti boleh jawab dengan betul punya. Dari mana anda sekarang ini mengikuti perkongsian saya ini? Okey, cuma nyatakan negeri anda sahaja ya. Yeah? Okey, saya akan mulakan aktiviti ini ya yeah? dalam masa mungkin uh, satu minit sahaja ya. Yeah? Okey, tolong tuliskan nama negeri, Kuala Lumpur ke, Terengganu ke dan sebagainya. Okey, saya akan mula sekarang. Okay, ada sikit. Okey, saya nampak di sini Kuala Lumpur, Sarawak, Selangor. Okey, tolong isikan. Laju-laju sikit ya ha, Yang dah masuk itu terus isi type saja nama negeri Ah ha, ini Okay kita nak warming up ni Okay terus tuliskan dari mana anda datang Negeri saya cikgu nak tahu Mana negeri yang paling banyak Setakat ini saya nampak perkataan selengor itu Ada yang paling besar Maksudnya ramai daripada uh, selengor lah ha, Ada yang juga tulis nama sekolah lagi Okay bagus teruskan-teruskan cepat sikit Okay ini dah habis masa Uh, saya akan teruskan kepada soalan yang kedua. Dia ada had masa ya, satu minit saja ya. Okey, soalan yang kedua tu lagi cepat. Okey, dalam masa satu minit saja. Tak apa. Teruskan. Okey, soalan ini, soalan yang kedua, fikirkan ya, what do you think about learning chemistry? Ah, ha, pembelajaran chemistry ni macam mana? Okey, hari ini kita akan buat secara santai sedikitlah. Ah, ha, supaya anda pun tak takut tentang chemistry ya. Okey, are you ready? Saya tengok di sini. Uh, sudah ada 58 uh, murid yang dah berjaya join class point ya. Okey. Ah ya. Saya saya buat sedikit uh, pertukaran. Saya stop sharing sekejap sebab kalau macam ni tak nampak ya. Eh? Entire screen. Dan saya akan pergi sini. Okay, So sekarang ini Uh, saya nak lihat soalan ini ya. Saya akan mula ini. Tolong jawab ya. Okey saya tengok sudah ada 73 orang join class point. Okey tolong tuliskan what do you think about learning chemistry ini macam mana. Okey sekarang sekarang saya bermula. Okay, just tulis saja apa perasaan kamu. What do you think about learning chemistry? Okay, fun. Okay, banyak yang tulis ada perkataan fun lah, fun and amazing, fun, difficult, seronok, chemistry is fun subject. Okay, okay, bagus, bagus, teruskan lagi. Ha, okay, nasib baik saya tak ada orang tulis saya benci chemistry ya. Okay, ha, pasti tak ada lah. Chemistry ni memang sesuatu sesuatu yang fun. Okay, kena laju ya sebab saya nak pendekkan masa, okay. Sekarang saya akan pergi kepada soalan yang ketiga, soalan yang ketiga pula. Okay, soalan yang ketiga ini, ha, fikir dulu boleh tulis uh, beberapa to topik. Kalau ada dua tulis dua. Tuliskan apa topik ataupun sub topik, okay? Yang kamu rasa agak susah ataupun rasa macam uh, saya masih belum menguasai to uh, sub topik ataupun topik tersebut. Tolong tuliskan ini ya sebab kemungkinan besar cikgu akan buat lagi sekali lah ya ceramah. Okay, pada masa terdekat ini mungkin saya akan akan buat sekali lagi. Jadi saya perlukan uh, survey ini daripada anda semua anak-anak. Tolong tuliskan ya. Saya akan mula sekarang dalam masa 30 saat saja. Tuliskan ya. Yeah. Okey, mula sekarang. Oh, salts, polymers cahaya dan optik eh ini salah topik ni mana ada chemistry belajar cahaya dan optik okey jaduk color form 5 form 4 muzik tu sebab yang karbon redox okey tuliskan tuliskan tak apa jangan malu sebab orang tak nampak nama awak kan right? okey tuliskan termokimia uh, okey nasib baiklah banyak topik yang saya ada sediakan di sini ya kalau kita tengok di sini Uh, okay, saya tunjukkan ya. Kalau saya tengok di sini banyak yang cakap tentang salt, redox ya. Acid base garam ha. memang ramai banyak kat sini. Okay. So uh, tak apa. Ha, ini. So nampaknya soalan yang saya sediakan tu memang adalah berkaitan dengan masalah-masalah anak-anak ya. Okay seterusnya. Uh, sebelum kita mula, saya kongsikan ini, saya percaya semua anak-anak dah tahulah tentang format ya, uh, kimia SPM iaitu kod kertas dia 4541. Uh, tahniahlah anda semua telah berjaya ya menduduki kertas 3 ya pada hari Selasa yang lepas. Jadi sekarang ini uh, kita fokuslah ya kepada kertas 1 dan juga kertas 2. Saya tak akan cakap banyak ini, saya cuma beritahu kamu kertas 1 ada 40 soalan objektif dan kertas 2 itu ada uh, 8 soalan struktur, 2 soalan esei yang perlu kamu jawab. Ya, jadi maka kertas satu ada 40 dan kertas dua tu masih ada 100 maka lagi. Dan kalau konstruknya kertas satu dia ada empat jenis konstruk lah, iaitu soalan yang senang ya, soalan ingat, faham, aplikasi dan soalan analisis. Manakala untuk kertas dua dia tambah sikit, iaitu dia tambah dua lagi konstruk iaitu menilai. Ya, iaitu dia ada soalan menilai dan juga soalan mencipta ya menciptalah iaitu untuk kertas tua. Okey, seterusnya. Ha, ah, I love chemistry kan. So selama kamu belajar 2 tahun pada 21 Mac nanti hari itulah kamu akan diuji. Sama ada kamu betul-betul love chemistry, sama ada kamu betul-betul tak kuasai chemistry. Okey, ini adalah uh, dating ya, hari dating kita ya. Okey. So seterusnya Okey. ah ini ini adalah satu berita baiklah ya kalau zaman cikgu ambil kimia SPM memang tidak ada predictable table atau the, the jadual berkala yang diberikan okey so by uh, now the predictable table of element is given in only paper 2 ya yeah. paper 1 there's no predictable table is given so sekarang cikgu nak tanya anak-anak okey what can you use okey cuba jawab soalan ini ya yeah. Apakah maklumat yang anda boleh guna waktu masa exam? Bila kamu exam, kertas uh, lembaga periksaan sediakan jadual bekal ini. Jadi macam mana kamu nak gunakan? What can you use? Ha, boleh tuliskan dalam word cloud ya. Okey, tuliskan kamu rasa kamu boleh dapatkan apa maklumatnya. Apakah uh, kegunaannya jadual bekal ini diberikan? Okey, kongsikan supaya rakan yang lain yang tidak tahu guna kegunaan uh, jadual bekal tu dia tahu guna ya. Kita mula sekarang. Okay, RAM. RAM itu maksudnya relative atomic mass. Okay, boleh dapat info about size atom, balance electron, bagus, fine group. Okay, kumpulan copper, relative atomic mass. Okay, lagi. Hmm, bagus. Okay, number of shell, copper, ion, uh, name of elements, okay, proton number, period, period, okay, bagus. Ah, uh, Make sure you tahu gunakanlah periodic table itu dengan bagus. Okay, teruskan lagi. Hmm, number proton, electron arrangement. Okay. Uh, so maksudnya kebanyakannya tahu menggunakanlah. Okey. So di sini, uh, so ini adalah maklumat-maklumat uh, yang kamu boleh dapat memang betul ya, Mem betul seperti mana yang kamu uh, kamu tahu, ya. Yeah. Okey. Jadi di sini cikgu dah kongsikan lah, ya, yeah. kongsikan. Walaupun kamu dah beritahu tadi, cikgu nak kongsikan. Apakah kegunaan ini, ya? Yeah. Jadi di sini. Katakanlah kamu diberi Contohnya katakan diberi uh, Satu unsur of Let's say you're given an, an element Let's say dia kata X Okay, X means they have no name Okay, tak ada nama sebenar But they give you the proton number Let's say they say proton number is 11 And then dia bagi lagi satu Y The proton number is 17 Okay, 11 dengan 17 After that they ask you to predict They ask you to predict the the what they call that as uh, kamu disuruh untuk ramau dia punya takat lebur. Ha, takat lebur apabila kedua-dua unsur ni bertindak balas. Takat lebur dia tinggi ataupun rendah, ya. Yeah? Okey, jadi di situ, jadi kalau kamu tahu tentang jadual berkala kamu boleh rujuk sekejap. Okey, rujuk. Okey, 11 ini maksudnya natrium. 17 ini adalah klorin. So, saya tahulah natrium ini maksudnya apa? 11 ini adalah logam right so yang sebelah sini adalah bukan logam so logam dengan bukan logam hasil tindak balasnya mestilah menghasilkan sebatian ionik okey sebatian ionik ha. jadi kalau sebatian ionik takat lebur dan takat didih dia mestilah tinggilah ha. selain daripada kamu dapat ramal takat lebur takat didih kamu juga boleh tahu tentang uh, kumpulan ataupun charge ya contohnya katakan Uh, kamu dah lupa eh uh, magnesium tu apakah cas dia ya ha, saya tidak tahu jadi kamu tengoklah oh ini adalah grup kumpulan satu ini kumpulan dua jadi kumpulan dua magnesium ini formula ionik dia mestilah Mg2 positif ha. okey aluminium ini aluminium ni di kumpulan 13 jadi saya tahu aluminium ini mestilah Al3 positif ha, macam tu so kalau bromin saya tahu bromin ini mestilah bromide dia mesti Br negatif So ada pelbagai maklumat yang kamu boleh dapat Daripada jadual berkala ya Okay so pastikan kamu gunakannya lah Dengan sebaik-baik dan secekap yang boleh ya Okay seterusnya Seterusnya cikgu akan uh, uji kamu ya uh, Contohnya saya akan bagi satu soalan ini Cuba jawab soalan ini dalam masa satu minit saja Dalam masa satu minit saja Okay so saya akan mula sekarang Satu minit ya Okay tulis jawapan kamu sama ada kamu pilih A atau B atau C atau D. Eh, kenapa sekejap? Okey, boleh start. Saya tutup ni dulu. <laughs> Cuba jawab dulu. Dalam masa satu minit saja. Okey, dalam masa satu minit, dia akan tutup lah. Ha. Okay, kita tengok soalan ni ya. Baca soalan tu dengan teliti. Okay. Bila kamu baca soalan objektif, cubalah cari dia punya keyword. Apakah keyword dia? Okay. So di sini kita nampak keyword ni adalah weak acid. Weak acid and you must find the true. That means pilihlah jawapan yang betul jawapan yang betul ya. Okey. Okey, so 8 7 6 5 4 3 2 1. Okey, so Jadi boleh nampak di sini ada 92% orang yang jawab dengan betul ya iaitu D tapi masih ada yang masih salah okey jadi untuk itu cikgu terangkan sedikitlah so jadi kalau kita lihat soalan ni dia kata dia nak weak acid okey asid lemah asid lemah dia punya trademark itu apa dia mesti mengion separa ha okey mengayon separa ataupun mungkin kalau ada soalan bandingan kita kata kepekatan hidrogen ion yang rendah Okey ya, ingat ya. Kalau ini adalah kita gunakan definasi daripada weak acid ataupun uh, asid lemah ya. Okey, seterusnya ada satu soalan lagi yang ini dalam masa 30 saat sahaja. Dalam 30 saat okey. Cari soalan ni apakah keyword yang penting? Okey, 30 saat saja cuba beri jawapan kamu. Dalam 30 saat Antara berikut manakah bahan yang sesuai Digunakan sebagai electrolyte Ataupun uh, what is the suitable Material substances U.S. electrolyte Okay So nampak di sini Jawapan yang betul adalah Jawapan C ha, Tak 100% ya Hanya 80, 89% sahaja Jadi cikgu pilih soalan ni Sebab ini adalah soalan yang selalu FAQ Frequently asked questions Okay so here I would like to share with you the tips Kalau nampak soalan Ask you to choose electrolyte or electrolyte In English Keywordnya tipsnya ialah Kamu cari sama ada acid Acid Sekejap ya, saya punya ni uh, Ada masalah sedikit Okey, you pilih asid. Okey, ataupun larutan alkali ataupun larutan garam. Okey, mesti ada larutan lah. Larutan ataupun molten. Okey, dan dia tak boleh macam sukros, naphthalene dan ini semuanya adalah sebatian covalent. So, dia tak mungkin boleh jadi elektrolite. Okey ya, pastikan nak -nak, ya anak-anak ya. Okey, seterusnya ini soalan yang terakhir Soalan objektif yang terakhir, kertas satu yang saya pilih Ini adalah soalan yang berkenaan dengan kiraan Soalan kiraan yang agak selalu keluar Tetapi ramai calon, ramai pelajar yang selalu uh, careless Ha, dia careless Okey, so cuba buat sekarang untuk dapatkan jawapan Dalam masa satu minit dari sekarang Okey, soalan ni perlukan sedikit kiraan. Tapi kertas satu kamu tak perlulah tunjuk step-step yang, yang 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 apa yang lengkap. Boleh buat secara table secara maya itu sahaja. Okey. Uh, satu minit sahaja ya. Okey, dalam masa exam ingat ya kertas satu tu tak tak, tak lama masa, Satu jam lima belas minit. Jadi kamu tak boleh jawab satu soalan tu lebih daripada satu minit. Okey. Uh, 31 orang dah jawab, 32 dah jawab. Okey, so jawapan yang betul adalah jawapan B. Okey, cikgu tunjukkannya kenapa jawapan B. Jadi di sini, awak lihat di sini, dia kata kosong. 0.4 gram X ya, logam X ni bertindak balas dengan fluorine. Okey, B fluorine dan dia menghasilkan 0.38 gram X fluoride. Ah, ha, so saya rasa kebanyakan awak pilih salah sebab kamu tak baca sini. 0.78 itu bukan fluoride. Dia adalah X fluoride. Dia adalah X fluoride. Okay. Contoh ya. Contoh kalau saya pergi sini tak boleh nampak saya. Ya. Okay. Contohnya katakan ini adalah X. This is X. Okay. Dan kita ada Y. Y. So X tadi ada dia punya GC. Lepas tu selepas X dan Y bercantum is 0.378. So berapakah fluoride? So awak kena tolak lah. Ya yeah, you kena tolak. So I would like to show, uh, saya nak tunjukkan di sini. Okay. So cara kiranya ialah seperti macam ini tips ya. Jadi ingatlah tapi uh, dalam objektif kamu tak perlu buat jadual macam cantik-cantik macam cikgu. Okay. Cuma kamu buatkan X dengan Y. Awak buatlah kolom. Awak buatlah tulis tajuk X, Y. Okey, X ialah kamu kena setiap satu kamu kena kira bilangan mol dia. Okey, X adalah 0.4 gram bahagi dengan dia punya GC mola iaitu 40. So you akan dapat 0.01. Manakala untuk fluorin, ya fluorin kamu kena tolakkan 0.4. So 0.78 tolak 0.4 divide by 19. So you get 0.02. So sangat jelas ratio dia adalah 1 kepada 2, 1 to 2. So, if the ratio is 1 to 2 means that the answer should be X1 and then F must be 2. Okay, ingat ya, jangan salah lagi ya. Okay, so itu beberapa soalan objektif yang sering keluar yang cikgu nak kongsikan dengan anak-anak lah. Okay, sekiranya kamu ada apa-apa komen boleh tulis dalam chat box, nanti saya akan jawab ya. Okay, seterusnya, oh terlupa ada satu soalan lagi. Okay, soalan ini juga penting juga iaitu berkenaan dengan... Uh, apa itu? Tentang asid lagi Okay, which sodium uh, Sorry, alkalis, which sodium Hydroxide solution neutralize uh, 10.cm3 0.5 more per dm Of sulfuric acid Kalau kamu betul faham-faham Tentang asid, konsep Strong acid, weak acid, monoprotic Diprotic acid, kamu boleh jawab Dalam masa satu saat sahaja Okay, so, tapi Cikgu bagi 30 saat Dari sekarang Tiga puluh saat dari sekarang Okey, tiga puluh saat dari sekarang the correct answer. Ha. Okay. So di sini awak kena uh, tengoklah di sini contohnya ya, contoh kita lihat sulfuric acid. Sulfuric acid ni adalah diprotic acid. Dia ada diprotic acid. Okay. dan kalau kamu ambil sini kamu darabkan ni 10 darab 0.5 kamu akan dapat ni 5. Right? Ini adalah 5. 5 Okey, jadi kalau kita kata ini diprotic acid bermaksud kalau sini 5 maknanya hmm. yang ni kena 10. Right, uh, 10 darab dengan 0.5 you get 5. Okey, jap. Uh, 10 darab 0.5 you akan dapat 5. Jadi maksudnya sulfuric acid uh, sodium hydroxide tu kena adalah 10, kena 10. So which one is 10? Okay sorry jawapan yang sepatutnya adalah C It should be C lah 10 lah ya yeah? Okay so itu caranya sebab sulfuric acid adalah diprotic acid Maksudnya dia separuh daripada yang sodium hydroxide ya yeah? Okay kita teruskan Inilah soalan berkenaan dengan kadar tindak balas Okay the rate of reaction is also important and many students will do the careless mistake Okay yang ini cikgu hanya bagi masa 30 saat sahaja Okay, macam mana kamu boleh kira uh, kadar tidak balas purata? Okay, inilah soalan SPM yang sebenarnya. Yang soalan-soalan saya cikgu tunjukkan tadi, semua inilah soalan SPM. Okay ya, semuanya adalah soalan SPM. Okey, semuanya adalah soalan SPM ya. Okey, yang penting di sekali average maksudnya kita akan ambil isi padu bahagi dengan masa. Jadi kamu kalau kamu tengok di sini, constant ni bermula daripada 180. Okey, 180 ini bermaksud tindak balas tu lengkap pada 180 saat. That's mean the time taken for this reaction to complete is 180 second. So jawapan dia adalah B. Ya, jawapan ni adalah B iaitu 33 ini bahagi dengan 180. You will get the answer. Right? Okay. So itu sahaja daripada saya untuk kertas satu. Jadi kalau anak-anak nak lihat lebih banyak lagi contoh-contoh soalan SPM yang saya telah bincangkan boleh lihat uh, di channel Didik TV ya, NTV7 yang saya buatkan itu cikgu anak-anak uh, boleh lihatlah nanti ya dekat YouTube ya. Dan uh, tadi kami dah kongsikan uh, playlist lah anak-anak boleh lihat di situ ya. Selain daripada itu, ya tahun lepas cikgu bersama dengan uh, 10 orang cikgu hebat daripada seluruh Malaysia. Ya, saya sebagai penyelaras saya telah selaraskan ada uh, 8 8 siri lah sebenarnya ada satu siri tu berkenaan dengan kertas 3 yang tak tak sesuai dengan anda. Jadi saya kongsikan di sini ada tujuh lah anak-anak boleh boleh lihat balik semula video-video tersebut ya daripada tajuk tingkatan 4 sampailah tingkatan 5. Tapi mungkin ada sedikit ya contohnya tentang sel kimia itu ada perubahan jadi kamu jangan ikut seperti apa yang dibincangkan di situ iaitu tentang uh, apa itu ECS lah electrochemical series itu. Kamu ikut e-note value yang dalam silibus yang baru itu ya. Okey itu tentang video-video yang kamu boleh lihat. Okey so untuk itu uh, kamu lihat di situlah ya. Okay, jangan lupa like, share dan komen. Okay, sharing is caring. ya boleh share kepada kawan-kawan kamu. Okay, seterusnya. Ya, yeah, sebelum kita masuk kepada soalan-soalan kertas dua. Jadi uh, orang kata tak kenal maka tak cinta lah. If you want to do very well in chemistry, ya, yeah, you want to love chemistry, you must know the beauty of chemistry. So the beauty of chemistry is like means that you must know the chemicals, you must know the apparatus terminology and also recognize the chemical reactions. Ada tak orang buat uh, eksperimen tanpa menggunakan bahan kimia? Ada tak orang boleh buat tindak balas kimia tanpa menggunakan alat-alat? Right? Lepas tu selepas kamu buat kamu nak terangkan. So untuk penerangan you need the terminology especially when you answer the essay questions, give the reason, explain your answer. Soalan-soalan right. itu kamu perlu banyak bahasa-bahasa kimia, yeah, okay. So uh, chemical reaction is like, for example, fermentation, combustion, esterification, saponification. Semua ini adalah tindak balas-tindak balas, balas kimia lah yang perlu kamu tahu, yeah. Because when you know the chemical reaction, you can predict the reactant, you can predict the temperature, and you maybe predict the rate of reaction as well, okay? So next seterusnya Ini sangat penting juga So selain pada itu kita ada kata-kata arahan yang sangat penting ya, Iaitu contoh dia name, state, exp, explain, define, sketch dan sebagainya Semua inilah perkataan-perkataan yang sangat penting Bila kamu baca soalan You have to read what is the common words For example name a substance kamu pergi tulis apa? Kamu tulis jawapan C-U-S-O-4. So CUSO4 ini bukan name Ya yeah? Ini adalah formula So kalau soalan say Name the substance You put this CUSO4 Definitely you get zero Alright Okay Contohnya soalan compare Compare A and B So you must say lah Oh A A is bigger Ya yeah? Or B is smaller ha, Kena cakap kedua-duanya So if you just say uh, A is big Tapi saya tak tahu B itu macam mana ha, So that's why there's no mark Ya yeah? Okay dan soalan yang explain. Kalau soalan explain tak mungkinlah kamu boleh terangkan sesuatu konsep tu dengan menggunakan dua perkataan dengan gunakan satu perkataan. Mesti sekurang-kurangnya satu ayat. Right? So untuk berapa ayat, berapa panjang kamu nak terang, kamu lihat kepada maka yang diberikan. Kalau maka satu, terangkan dengan laju. Kalau makanya lima maka, kamu cakap slow-slow sampai ada lima poin sekurang-kurangnya. So untuk kimia, biologi, and fizik maka satu point satu itu. Jadi dia tak ada satu point boleh dapat sampai tiga maka tak mungkin ya? Ha, okay. So ini adalah tentang kata arahan. So you know the terminology yang di sini ya yeah? the chemicals apparatus terminology chemical reaction dengan tambah lagi dengan common words ini kata arahan. Saya percaya kamu Pasti boleh jawab soalan tu dengan baik, ya? Okey, sekarang kita masuk kepada soalan yang pertama. Anak-anak kalau yang telah berjaya uh, mendapat uh, apa ni berjaya mendapat uh, modul dah atau atau belum? Saya stop sharing sekejap. Okey, sudah dapat modul ini? Boleh tulis dalam chat box. Saya nak lihat berapa orang kalau sudah dapat tulis tulis satu. Okey ya. Okey kalau tak dapat pun kamu boleh lihat uh, dekat skrin lah dekat skrin ya. Okey contohnya sekarang kita okey saya akan bagi soalan yang mudah-mudah dahulu ya soalan ini contohnya kamu diberi ya, raja yang menunjukkan eh uh, ya perwakilan pyawa or the standard presentation of atom x with the number 23 and 11. So di sini uh, saya percaya anda semua sudah tahulah masih ingat lagi apa maksud 23 dan maksud 11 ya. So apakah yang diwakili oleh nombor 11? Okey nombor 11 itu adalah proton number. Jadi mungkin ada pelajar yang mungkin akan tanya saya, teacher can i say the number of proton? Boleh tak saya tulis di sini, this is number proton. Tak boleh, ya? jawapan dia tak boleh. Okay, proton number bukan number proton. Okay, itu penting. Okay, soalan B. Ha, soalan B. Boleh tak tuliskan uh, jawapan? Okay, pak kasih banyak yang dapat. Sekarang boleh tak kamu tuliskan jawapan kamu dekat chat box? Apakah jawapan? What's the answer for the B? Sebelum cikgu tunjukkan jawapan. Uh, er itu ada muzik tu dari mana eh muzik tu daripada background stream ni ni sendiri oh okey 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 ha. sementara sebab kalau-kalau um, cikgu Im nak kami apa padamkan pun boleh juga ha, sebab tadi oh. dia mula pasang masa teknikal tadi Oh, okey, okey. Boleh, bila saya cakap tu kalau boleh tak ada Music lah sebab dia mungkin ganggu sikit ya. Okey, terima kasih ya cikgu. Okey, bagus. Ah ha, ramai yang saya risau sebab saya pilih soalan ni. Ah ha, bagus, saya tengok ramai yang boleh jawab dengan betul. Your answer is X plus. Ha, ah tapi pastikanlah ya, cara kamu tulis X plus. Okey, jawapan dia adalah X plus. Sebab di sini ya, pastikan anak-anak kamu mesti baca perkataan ni ion. Okay, if ion mean you must give the charge lah. Okay, then bila kamu tulis, jangan tulis X itu kecil ya. X tu mestilah huruf yang besar. Betulkan yang biasa, biasakan yang betul. All the symbol for the element you should write, you must write in capital letter. Okay, teruskan. Kita pergi kepada soalan seterusnya. Okay, so uh, sekejap cepat dah ni. Okey, cuba lihat soalan C. Sekarang kita pergi kepada soalan C ya. Soalan C ini melibatkan penyelesaian masalah berangka. Ya, penyelesaian masalah berangka biasanya soalan numerical. Ya, normally the numerical question is five about five mark, you see? Three marks for the calculation and then two marks for the equation. Right? Two marks for the equation. Okay, so like this question dia dah divide into two Soalan bahagian satu dan bahagian dua Tetapi some question or maybe in the essay Dia tak ada tulis bahagian satu itu Dia terus suruh kamu hitungkan the jisim only So, but you must know lah Any calculation about this type of question You mesti ada equation If you don't have a balanced equation, chemical equation Definitely you cannot uh, solve this problem very very well Okay, so first kali sama-sama kita tuliskan persamaan Okay, so di sini uh, kamu dikehendaki tulis uh, persamaan untuk tindak balas antara X dengan oksigen. Uh, ingat tak tadi cikgu kata, kalau kamu tahu tentang, uh, kamu tahu menggunakan period table. Okay, so untuk soalan ini dia kata X ini proton number yang adalah 11. Okay, proton number yang adalah 11. Sebenarnya kamu tidak tahu apakah X itu pun tak apa tetapi kamu tahu mungkin lebih baiklah. So kalau kamu rujuk kepada periodic table, the X itu adalah natrium, sodium, right? So maksudnya di sini kita tak tahu ini adalah natrium. Right? So this is your bahan tindak balas. Lepas tu dia bertindak balas dengan oksigen. Ah, ha, ini selalu pelajar akan salah di sini sebab oksigen bila dia tulis formula, you they will write the O only. Ini salah. Oksigen must write O2. Okay. At the same time, cikgu kongsi jugalah. Sebenarnya kebanyakan gas ya. Contohnya the chlorine. Chlorine, the bromine. Right? Ataupun iodine semuanya ini adalah diatomic. Diatomic. Dia mesti dua-dua-dua. Okay. So di sini persamaan. You know your reactant is sodium. Right? And oxygen. So the oxide. So kena tahu dia punya formula lah just now. Uh, so di sini kita guna X. Ya. X ni adalah X positif. O itu adalah O negatif. So kalau you cross ke the number is 2 1 right. So you will get the X 2 O. So kita dah tahu bahan dan hasil tindak balas. Then you boleh tulis bersama itu dengan baik. Okay. Tapi kalau kamu bagi macam ni kamu akhirnya dapat satu markah sahaja sebab ini betul, ini betul, ini betul Tetapi dia masih belum seimbang lagi So you kena seimbangkan the equation Okay, mesti seimbangkan persamaan itu Barulah kamu akan dapat maka yang kedua Maka yang kedua ya Jadi pastikan kamu tulis first Persamaan itu mesti betul dan mesti seimbang Baru dapat dua maka lah Okay, seterusnya untuk uh, hitung jisim ini okay untuk yang soalan ni saya akan kongsikan saya punya saya boleh kata saya punya inovasi lah saya punya cara ya cara buat iaitu saya nak kongsikan satu uh, formula satu tips ya iaitu saya panggil soalan ini saya kata inilah soalan yang e misses ah ha, stokiometri e misses iaitu dia ada empat langkah iaitu langkah pertama kamu mesti tulis persamaan kimia yang seimbang dah selepas itu kamu kira bilangan mole kamu kira bilangan mo. Lepas tu bilangan mana tu macam mana kira. Soalan tu mesti beri sesuatu information. Mungkin dia bagi jisim. Mungkin dia bagi jisim ataupun dia bagi isi padu gas. Ya. Yeah? Ha, itu. So untuk yang itu untuklah kamu untuk kira bilangan mo. Okay selepas kamu kira bilangan mo. Then you find the ratio and then you solve the the problem. Okay kita lihat semula kat sini. Okay, so cikgu nak kongsikan lah. Okay, so yang ini, ini adalah langkah E. E dah settle ya. Eh. Sekarang kita pergi kepada tiga langkah lagi iaitu Mrs. Okay, Mrs. Langkah yang ke M ini maksudnya kamu kira bilangan more. Tapi soalan ini telah diberi. You are given the number more, jadi tak payah kira lah. Okay, sorry. Eh, so bilangan more, di sini saya tahu bahawa Bilangan mo Bilangan mo NA itu sama dengan 0.5 ya, 0.5 saya dah tahu ini right? Okay ratio maksudnya kamu kena banding So untuk soalan ni saya tahu uh, Sorry saya cakap NA ya Okey, cikgu guna balik X ya. Okey, saya cikgu guna balik X. Okey, so untuk soalan ini, untuk soalan ini, kamu tahu tentang X, kamu tahu tentang X dan kamu Masalah kamu adalah tentang oksida X. Jadi saya selalu akan bandingkan dua ini iaitu X ya saya akan bandingkan X dan juga X2O ini. Okey. Saya bila saya banding daripada persamaan, persamaan yang seimbang ini iaitu di sini uh, ini 4 mol. 4 mol untuk X2O ini adalah 2 mol. Sini ada 2 mol. Okey. So 4 mol menghasilkan 2 mol X2O. Jadi untuk solar ni dia hanya guna berapa? Dia hanya guna 0.5. If this is 0.5 more of X, maka berapa more X2O ini? So kamu darabkanlah iaitu 0.5 darab 2 bahagikan dengan 4. So kamu dapatlah berapa bilangan more dia? Boleh tulis dalam chat box. Okay, lepas tu kamu solve the problem. So, di sini kamu akan dapat 0.25 Tulis more ya Wajib tulis perkataan more di sini Okay, after you have the number The ratio Right Okay, then you solve the problem Your problem is the mass of the The mass of oksida Okey, oksida itu mass. Jadi mass untuk mass ini kamu guna formula lah. Mass adalah mol time molar mass. So 0.25 darab dengan X2O. X2O ini, X2O ya. X adalah 23. So 23 darab 2 tambah 16. Alright. so dapat 62 so ini kamu akan dapat 15 15.5 jangan lupa tulis unit gram Okay, so dari situ kamu akan dapat 5 markah ya yeah? jadi saya ulang balik di sini pastikan Ya, pastikan kamu gunakan cara sayalah E-Misters Buat equation dengan seimbang Lepas tu kira bilangan more Kalau perlulah Kalau soal, macam soalan ni Kamu telah diberi bilangan more kan Jadi kamu tak perlu kira Alright Okay, then you compare the ratio The one that you know And the one that you want to solve that problem Okay, so then uh, Remember the unit lah Ya, yeah, the unit Okay, itu soalan tentang kiraan ya yeah. Okay, seterusnya ini adalah contoh yang sama seperti saya saya bagi tadi tapi itulah soalan SPM pada tahun 2014. Soalan SPM sebenar. Ha okey. So dari situ kamu boleh cuba jawablah soalan ini ya. Okey cikgu bagi sedikit masa saja. Okey so di sini dia bagi 11. Contohnya dalam soalan SPM ini dia bagi 11 gram, 15 gram of sodium. Ha so di sini kamu perlu kira bilangan maulah. Okey, mungkin saya boleh uh, bagi anak-anak cuba tengok. Okey, saya rasa saya bagi dalam masa satu minit saja. Okey, you try your best, try your best ya. Yeah? Okey, saya bagi di sini untuk jimatkan masa, saya bagi untuk ini dia punya RMM tu adalah 62. Ha untuk lebih cepat ya. Yeah? Okey, you can try your answer. Saya bagi masa 2 minit. Okay cuba you buat tengok. Berapa jawapan yang kamu dapat? Ha, ada seorang yang dah jawab lah. Okay. So ini SPM sebenar ya. Soalan SPM sebenar. Okay. So di sini kamu kena pandai lah bila jumpa soalan yang macam ni. Kamu gunakan E misses. Okay. Untuk soalan ni equation sudah diberi. So kamu tak payah buat E lah. Kamu terus misses sahaja. M. Dia punya more and then kira ratio. Lepas tu convert to the mass. Okay, cuba kira. Eh okay, cuba cuba kalau sekiranya kamu ada ada masalah boleh tulis dekat checkbox. Cikgu boleh tengoklah ya kamu ada masalah atau tidak. Okey, ah ha, yang ada dalam class point tu boleh cubalah jawab dalam class point. Okey, ada yang dah dah ada yang tak boleh masuk dia tulis A dekat uh, saya nampak dekat chat ah uh, dekat checkbox tulis A. Ramai jawab A ya. Okey ha berjaya cikgu gembira lah kamu dah berjaya ni. Okey lagi 20 saat saja. Okey. So untuk soalan yang macam ni ya eh. sodium dengan oksigen, lagi satu adalah sodium dengan klorin ataupun sodium dengan water. Sodium with water. Ini soalan yang penting yang selalu keluar ya. Eh. Okay, so kita akan tamatkan kuis ini dengan cepat. Tiga, dua, satu. Okay, uh, saya tengok statistik di sini. Uh, banyak yang jawab betul lah. Ada 97%. Uh, saya gembira ini. Okay, kita lihat. Okey, ini yang saya katakan tadi. Kamu gunakan admissor saja. Tulis persamaan seimbang. Kira bilangan mo ya. Saya tunjukkanlah bagi kalau pelajar yang tak berjaya. Bilangan mo dia, ratio dia. Okey. Kena buat ratio. Kalau tak ada ratio, kamu akan pasti salah. Sebab apa perlu ada ratio? Sebab di sini ya. Kalau lihat di sini, dua ini empat mo, ini dua mo. Jadi ratio dia dua kepada satu lah. Tapi bukan kita guna dua mo. Soalan ini dia hanya guna 0.5 mo macam tadi. Okey. So that's why kamu dapatlah jawapan dia. Ya. Ha. So inilah cara kiranya lah. Ha, kalau yang tak pandai lagi mungkin boleh ambil gambar ya cara kira. So semua soalan yang berbentuk stoichiometry macam ini gunalah langkah ini pasti kamu akan dapat lima markah dengan senang-senang saja ya. Okey seterusnya next. Okey soalan seterusnya uh, state the meaning of isotope. Okey Uh, what's the number of neutron in atom X? Okay, boleh tak cikgu mungkin nak tanya soalan uh, anda anak-anak cuba jawab di sini? Okay, saya bagi masa dalam satu minit sahaja. Tolong jangan buka buku ya. Eh? Tolong bagi saya maksud isotop itu tanpa rujuk kepada internet ataupun buka buku. Not open book. Right from anggapkan Imagine now you are in the SPM hall Ataupun dalam bilik ha, Sekarang tak boleh hall lah kan SOP Guna bilik Katakan sekarang kamu berada dalam bilik peperiksaan. Kamu nak jawab soalan ni Apa itu maksud isotope? Okay what's the meaning of isotope? Apakah maksud isotope? Dan apakah uh, number of neutron in the X24? Okay cuba jawab ini Ada, ada pelajar yang dah menjawab tu. Substance that have some number of proton but different number of nucleon. Atom's okay dalam dalam uh, chat box ya. Yeah. Okay uh -uh. atoms of same element which has say the same proton, which has uh, boleh tunjukkan atom have same element which has same proton number but different neutron number. Ah okay. So di sini. Uh, adik Daniel eh. Daniel hampir betul tau tapi cuma sayang di hujung situ. So kita tak boleh kata dia kita tak ada neutron number sayang. We don't say new, uh, neutron number. Okay boleh tak siapa betulkan? If I can't say neutron number, apa yang perlu saya katakan? Nuclear number, yes, betul. Okay, isotopes are atoms of same element. So, uh, saya punya petua macam ni anak-anak. Untuk ingat ataupun untuk hafal definasi untuk isotop, kamu ingat dia ada two same, one different. Two same, the first same itu adalah same element, same uh, proton number but different nucleon number. Okay ya, ingat ya, nucleon number bukan neutron number. Kalau neutron, kamu kata uh, number of neutron. Dia bilangan neutron. Nampak beza dia? Okay lagi sekali ya saya ulang New, Nucleon number And then number of neutron Okay Terminologi ni pastikan betul ya Okay then uh, saya nasihatkan Kamu guna dia, dia ada pasangan-pasangan dia Contohnya lah Contoh saya selalu guna contoh ni Katakan seorang pelajar ya Hari Jumaat dia pergi sekolah dia pakai baju Melayu kan Biasanya hari Jumaat pakai baju Melayu Lepas tu tiba-tiba kat bawah dia Dia pakai skirt betul tak Baju Melayu tapi dia pakai skirt Dah salah kan ha. So pasangan dia macam ni If you say uh, I repeat, I cakap slow-slow yeah. If you say number of proton Dia punya kawan baik tu mestilah Nucleon number Okay, Saya ulang ya yeah. uh, Sorry, if I say proton number If I say proton number Dia punya pasangan nucleon number Kalau saya kata uh, uh, Number of proton dia punya pasangan number of neutron. Bilangan proton, you cakap dengan bilangan neutron. Kalau proton number, dia mesti nucleon number. Dia dia ada pasangan. Dia ingat ya, contoh saya kata baju Melayu, kenalah pakai seluar kan, jangan pakai skirt lah. Ha, itu salah. Ya? Okay. Uh, saya balik kepada soalan saya. Okay. So kita tengok dekat sini, dekat chat box sini jawapan-jawapan uh, yang dihantar oleh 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 anak murid. Okay. Okay. Ya? Jadi anak-anak boleh tengok di sini lah. Anda banyak yang betul. Contohnya saya tanda beberapa lah. Ia kata atom of same element, number of proton same, different number of neutron. Okay, ini betul, perfect. Kalau proton sama neutron berbeza ini tak lengkap, ha, tak lengkap ya. Dia kena lengkap. ingat ingatnya definisi tu bukan kita cakap dengan dengan orang uh, untuk bahasa bahasa pasar saja. Dia kena guna bahasa kimia yang dipersetujui oleh saintis. Ha, isotop mempunyai bilangan proton yang sama, bilangan neutron yang berbeza. Tetapi isotop itu ialah apa? Ha, ingatnya selalu bila you nak beri sesuatu definisi you mesti katakan contohnya saya kata takat lebo. Takat lebo itu adalah satu ada suhu. Ha, so kalau isotop, isotop ialah apa? Ialah atoms, atom lah. Kalau English tu dia mesti ada perkataan S lah. Ya, yeah. okay, bagus. Uh, jadi saya saya nak tunjukkan jawapan saya lah kat sini. Okay ya, yeah. contohlah saya kata atoms of same element with same proton number but different nucleon number. Dia kena satu set. Kalau di sini saya tak kata proton number, saya kata number proton. Dekat sini saya akan kata number of neutron. Okey, itu caranya lah. Ya? Yeah. Okey, jadi satu lagi jawapan dia, saya ada dua soalan kan? Okey, so dia punya uh, number of neutron. Okey, number of neutron. Jadi sebab N adalah 11. Jadi uh, 13 lah dia punya number of neutron. Ya? Yeah. Okey. So seterusnya saya teruskan untuk soalan yang kedua. Soalan yang kedua ini ada berkaitan dengan uh, kalau kamu tengok if you look at the question is about the melting point and then ada electrical conductivity. So soalan ini boleh masuk chapter 2 and also the chapter 5. Chapter 5 the the bond the chemical bond, right? Okay. So soalan ni bagi ini electrical conductivity so electro conductivity ialah supaya kita tahu what is the x x and y itu adakah dia ionic ataupun dia covalent mana satu so kita tengok di sini kalau cannot cannot itu maksudnya ini mestilah covalent x must be a covalent lah and then kalau uh, solid cannot molten can ini mestilah ionic right Okay, itu cara-caranya. So, what are the physical state? Soalan A, ya. Soalan A, physical state. ah ha, physical state or the keadaan physical. Maksudnya, dia nak jawapan kamu sama ada solid, liquid or gas sahaja. Tiga, tiga keadaan ini, right? Okay, then pada suhu bilik. ah ha, suhu bilik kalau di Malaysia is about, katakanlah kita ambil 30 darjah Celsius. So, kamu bandinglah. Kalau X ni, dia melting point is negative 23 Meaning that dia mestilah lebih kecil daripada 30 Right So maksudnya before 30 tu dia sudah melt Tapi boiling pointnya 77 Maksudnya dia lebur tapi belum Belum didih Maksudnya it must be a uh, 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 liquid lah And then the why The melting point, boiling point is higher Higher than 30 So maksudnya dia belum lebur, belum didih. So pasti dia adalah dalam keadaan pepejal. Ya. Yeah? Okay. So that's how you analyze the questions lah. Ingat tak tadi saya kata ada soalan yang analisis, right? Okay. Lepas tu soalan yang kedua, soalan yang kedua terangkan. Okay, you have to explain A uh, and melting point and why there's a different the melting point in the substance X and Y. Okay, kita tahu bahawa kalau x ni dia rendah kalau y melting point dia tinggi kan so kenapa that's why dia bagi ini so dia bagi uh, electric conductivity itu secara indirectly dia akan beritahu kamu tentang dia punya force attraction dia punya ikatan right so kita tahu bahawa x tadi adalah uh, i itu adalah covalent x ni adalah ionic so nak jawab tentang melting point, kenapa dia tinggi, kenapa dia rendah, you kena cerita daripada force of attraction between the particles. Iaitu daya tarikan antara zara. Kalau X ni adalah covalent, jadi maksudnya zaranya adalah zara molekul. Right? Kalau X ni adalah ionic, maksudnya zara-zara dalam ini adalah ion-ion. So dia ada ion positif dan ada ion negatif. Right? Okay. Okay. So itu sebabnya. Kalau molekul, maksudnya daya itu adalah daya van der Waals yang lemah, right? Tetapi kalau ion, dia akan jadi apa? Daya tarikan yang kuatlah. Okay ya. Jadi cara kita jawab macam ni. So first you have to declare. Kita pinjam definition ataupun cerita tentang uh, so if okay my script ya sorry ayah anak-anak. Uh, Jawapan cikgu bagi ni ada yang BM, ada yang English lah. I will try my best. If I give you in English, then I will talk in BM, right? If I, my answer is in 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 BM, then I will talk in English. So sekarang saya cakap dalam BM lah sebab jawapan saya dalam English ya. Okay, so yang first kali kamu declare lah apa itu X dan apa itu Y. So you katalah X tu adalah kovalen sebatian kovalen, manakala Y tu adalah sebatian ionik. Ah, ha. So saya ini adalah Introduction kita. Okay. So you start dengan ini. Jadi point yang pertama ini membantu kamu untuk cerita. Selepas itu kamu cerita tentang Y. Lepas itu kamu cerita tentang X. Jadi contohnya saya akan katalah dalam Y itu dia ada uh, Zara yang bercas berlawanan cas. Okay. Zara, Zara dalam Y itu berlawanan cas. Jadi mereka tertarik oleh daya elektrostatik yang kuat. Ha, keywordnya ialah bila kamu nak cerita tentang melting point ataupun takat lebur takat didih, dia ada dua perkara iaitu daya tarikan. Kamu cerita tentang daya tarikan. Yang kedua kamu cerita tentang tenaga haba. Right? Tenaga haba lah. Itu kalau esay lah. So, Maksudnya, kalaulah Y itu ada positif dengan negatif, daya elektrostatik yang kuat, jadi ini bermaksud dia perlu lebih banyak tenaga haba untuk mengatasi daya tarikan yang kuat itu. Ha, sebab itulah dia punya melting point itu tinggi. Yang merah tu tak perlu tulis lah, tak perlu ulang. I just remind you ni, right? Okay, selepas itu untuk point yang ketiga dan keempat, kamu cerita balik, kamu ikut ini dari sini, right? Okey, dalam covalent ada apa? So covalent kita kata covalent itu dia ada weak bonds. Okey, sebab mereka adalah neutral molecule. Okey, yang sini dia ada strong. perkataan strong dan ini adalah perkataan weak. Okey, so anak-anak tolong take notes ya. Di sini cikgu nak uh, kongsikan cara kamu menulis jawapan dengan betul. Kalau kamu nak cerita tentang daya tarikan or force of attraction kamu hanya boleh guna perkataan strong ataupun weak, lemah atau kuat. Kita terima ini Jangan kata daya tarikan banyak, daya tarikan sikit tak boleh ya. So you say daya tarikan kuat atau daya tarikan lemah. Okay. So this is how you can uh, explain uh, why they have different uh, different in the melting point. Simpan ya. Jawapan ni sangat penting ya. Jawapan ni sangat penting. Okay, untuk membezakan. Mungkin nanti SPM nanti dia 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 tanya dalam soalan ni, dia ask you in the ionic compound and covalent compound. So sama jugalah ya di sini ya. So take note ini sebenarnya ini untuk membantu kamu cerita tentang covalent and also ionic compound. Okay, so boleh adakah saya laju sangat? Boleh saya teruskan? Boleh-boleh cikgu, cikgu Li sebab uh, setakat ni tak ada soalan daripada pelajar dekat ruangan chat. Okey ya, saya teruskan. Mm. Okey. Next ya. Okey, kita pergi kepada soalan yang ketiga pula. Soalan yang ketiga ini adalah soalan yang berkaitan dengan uh, titration lah. Okey, titration iaitu penitratan. Okey, ini dah masuk tajuk yang kamu kata kritikal ini. Yang kamu kata susah ya. Ha, jadi saya ada sediakan, saya rasa ada tiga soalan kot tentang tajuk asid base dan garam ini ya. Jadi soalan pertama ini adalah berkaitan dengan penitratan. Jadi selalu pastikan kamu baca soalan tu apakah bahan tindak balas yang digunakan. Kalau di sini kita tengok di sini ada sulfur acid and also the potassium hydroxide. So secara cepat bila kamu baca soalan kamu tulislah formula itu sebelum kamu uh, dah gelabah-gelabah tu. Tulis formula. Okey, potassium hydroxide. Oh, KOH. Uh, tulis siap-siap right? Okay, so you are given uh, the value of titration ada tiga kali ini. Lepas tu, kamu dikendaki tulis first, uh, tulis chemical reaction. Okay, so ini adalah Peneutralan, Asid dengan alkali, dia punya produk hasil tindak balas must be salts and water. Okay, salts. Kalau saya tanam pokok jagung, nanti selepas satu tahun ke 18 bulan ke, hasilnya mestilah jagung kan tak mungkinlah tiba-tiba dia keluarlah durian uh, di empat, uh, apa durian uh, musang king ke apa-apa right okey so sama juga kalau saya guna sulfuric acid so dia punya salt mestilah potassium sulfate lah right okey that's why kita ada uh, sekejap ya saya tak tulis uh, jadi saya nak tulis persamaan dululah so persamaannya adalah KOH okey kita tulis KOH dan kita ada H2SO4, right? Okay, dan menghasilkan uh, menghasilkan apa? Garam, okay? K2SO4 plus H2O, water, right? Ini satu maka saja. Untuk dapat dua maka pastikan kamu seimbangkan. Ini kena ada dua baru dapat dua maka, ya? Yeah? Okay, itu soalan yang pertamalah untuk kamu tulis persamaan. Soalan yang kedua. Ha, soalan yang kedua ialah soalan yang kedua ni empat maka. Lepas tu dia ada ada dua soalan ya sebenarnya. First kali you kena tentukan isi padu purata asid. Okay, itu satu. Dan yang kedua kena tentukan kemolaran. Okey nombor satu, nombor dua. Ada dua misi ya. Okey untuk itu kita lihat yang pertama dulu. Yang pertama tu sangat semudah. Okey ada tiga kali titration. Tiga kali ini kamu kena ambil purata lah So, kamu tolak ini So, the first one itu adalah 9.9 Right? Okay, yang kedua ini tolak Kamu akan dapat 10 10.00 Tambah Yang ini tolak Kamu akan dapat Sekejap lah Okay, yang ni kamu tolak kamu akan dapat 10.1. Lepas tu bahagilah dengan 3. Okay, bagi 3 kamu dapatlah dia punya jawapan lah 9.9 tambah dengan 10 tambah lagi dengan 10. 10.1. Okay, lepas tu semua ini bahagi dengan 3 kamu dapatlah ini 10. Okey Okay. Kalau 10, isi padu biuret jangan tulis 10 sajalah. Tulis 10.00 dan ada unit dia. Okey, settle ini ya. Eh. Okey, untuk soalan yang kedua iaitu kamu dikendaki untuk mengira apakah kemolaran untuk larutan kalium hidroksida. Jadi inilah soalan penutralan. Jadi adalah lebih baik kamu gunakan cara yang saya akan Kongsikan di sini lah, ingatnya soalan ni Jangan sekali-kali kamu pergi guna M1, v 1 equals to M2, V2 lah, ini tak boleh Guna ya, sebab dia akan salah Ini that is for the dilution only Okay, so kita tahu bahawa Macam ni, jadi kita guna yang macam ni Katakan uh, A more of alkali itu menetralkan B more of acid Jadi kita ambil ratio, kita ambil nisbah uh, M besar ini Adalah molarity, V itu Adalah isi padu So, MV untuk alkali bahagi dengan MB untuk asid Samalah dengan A bahagi B Ya, yeah? ha, Kita guna formula yang macam inilah Okay, so MV yang atas tu adalah untuk alkali This one is untuk alkali Ini kita tengok berapa more alkali itu Yang ini adalah untuk asid Jadi kita tengok dekat persamaan seimbang kita Ada berapa more asid yang digunakan right? Okay, balik kepada soalan ini Okay, balik kepada soalan ini persamaannya adalah seperti ini. Okey, persamaan seperti ini kita dah dapat tadi. Uh, so, 2 tambah 2. Sini ada 2 lagi lah. Okey, so ada 2. Okey, so di sini kita tahu bahawa 2 mol KOH ni menutralkan 1 mol sulfuric acid. Okey, ini ratio dia. Jadi kita akan masukkan di situ. Masukkan uh, angka-angkanya iaitu untuk masukkan itu, okey, cikgu padan ni dulu supaya tak nampak comot. Okey, kita lihat di sini. So, untuk sulfuric acid, ini. Ini maksudnya dia punya M, molarity. Right? Okey, ini adalah, uh, sekejap ya, cikgu lihat. Sekejap, cikgu kira lagi sekali ya. 9.9 tambah 10 right tambah 10 tambah lagi 10.1 okey 10 jadi ini kamu tukar kepada 10 ya eh. tolong tukar kepada 10 okey tukar ini kepada 10 okey masukkan semua value itu okey 25 darab dengan uh, m right m itu adalah molariti untuk untuk potassium hydroxide kamu tahu dia 25 cm3 Right? Okay gunakan ratio ini Lepas tu di sini kamu kena kira semula lah Bukan 1.2 ya iaitu uh, Kamu kena kira semula uh, 20 Sekejap saya kira semula sekejap ya Iaitu 20, 20 bahagi dengan 25 So kamu akan dapat berapa? Bukan 1.2 ya tolong betulkan sini sekejap Okay 0.8 yes betul So sini kamu akan dapat 0.8 Kamu akan dapat 0.8 lah ha, Itu caranya ya Jadi di sini cikgu ingatkan kamu jangan guna uh, Formula M1 V1 equals to M2 V2 punya formula ya Untuk sini Okay ini tak boleh guna ya Ini hanya untuk pencairan Ini untuk pencairan ya Okay seterusnya Okey, tadi itu adalah tentang soalan penetralan. Sekarang masih dalam soalan asid base dan garam. Okey, dan ini adalah soalan FAQ lah, frequently asked question. So, for example, you are given the apparatus. Okey, the HCl. HCl, kamu kena tahu lah HCl tu sebenarnya adalah hydrogen chloride. ya, Hydrogen chloride in solvent X and hydrogen in solvent Y. Okay. Jadi bila kamu lihat soalan macam ni, kamu lihat dengan teliti mana satu yang ada tindak balas ataupun ada perbezaan ataupun ada pemerhatian yang positif okey jadi kalau kita bandingkan set 1 dengan set 2 yang sangat terang ini mentolnya nyala ini mentolnya tak nyala so kalau nyala tu apa maksudnya ha kalau nyala maksudnya ACL ni mestilah boleh mengion dia mesti boleh perkataannya ialah mengion mestilah boleh mengayon dalam solvent X. Kalau ini maksudnya dia tak boleh mengayon. Right? Okey, untuk uh, dalam silibus kamu, pelarut. Solvent itu adalah pelarut. Jadi pelarut sebenarnya kita boleh bahagikan kepada dua lah. Iaitu satu adalah sebagai air dan satu adalah pelarut organik. Ha, jadi uh, satulah bahagian yang sangat penting, the one that very important that everyone must know, acid meet water. Yeah, without water, the acid cannot show their properties, as well as alkali. Alkali, pun sama juga, ya. Yeah. Okay, jadi di sini soalannya ialah uh, kamu dikehendaki untuk membandingkan lah, ya, yeah, bandingkan, uh, bandingkan kenapa ya yeah, perbezaan itu berbeza. Okay, so contohnya di sini set satu kita kata apa? Ya, okay, yeah. jadi di sini kita kata dalam set satu ini hidrogen klorida mengion dalam air. Okey, bila dia mengion dalam air, maksudnya dia boleh menghasilkan ion hidrogen dan juga ion klorida yang bebas bergerak melengkapkan lita. Tapi bila dalam set dua dia tak boleh dia kering. Dia tak ada air lah dia tak boleh mengion. Right? Dia dalam keadaan pepejal. hidrogen ya, ion hidrogen. Okay, ion hidrogen. Sebab hari tu saya lupa tukar ion hidrogen. Okay. Uh, saya guna yang ni, sorry. Wait, pelarut. Uh, sorry, saya tak guna yang tu ya. Saya guna yang ni, sorry. Uh, di situ kita nak tahu apakah pelarut X dengan Y. Okay. Pelarut X itu, pelarut Y, ya, ion hidroksida itu dalam keadaan pekerjam. Saya guna jawapan di sini ya. Ini hidroksida. Ion hidrogen. Ya ni saya tukar kepada HCl lah. Okay, saya tukar soalan tu saya lupa ya, maaf. Okay, ini kita kata HCl tidak menunjukkan sifat uh, dia tak boleh tunjuk sifat asid lah. Ya, yeah? okay. So itu adalah perbezaan yang kita perlu nyatakan. Ya. Yeah? Okey, seterusnya saya akan pergi kepada soalan yang agak penting iaitu uh, dengan menggunakan larutan yang sama kemolaran, sama kemolaran. Okey, tapi dia menunjukkan nilai pH yang berbeza. Ha, ini satu lagi soalan yang penting. Ya, yeah, soalan yang penting. Okey, berdasarkan uh, jawapan ini, okey, kamu dikendaki terangkan perbezaan dia. Kenapa ada perbezaan dia? walaupun menggunakan kemuluan yang sama tapi dia menunjukkan nilai pH yang berbeza. Okey, ini adalah uh, larutan natrium hidroksida dan juga amonia. So as we know that sodium hydroxide itu dia mesti apa? So di sini kedua-duanya adalah alkali lah sebab pH dia dah lebih 7 kan, right? Okey, so di sini bezanya ialah kita nak tentukan which one is the alkali kuat and which one is the alkali lemah, ya. Yeah? Okay, so di sini kita kata sodium hidroksida itu adalah strong. Kenapa saya alkali? Sorry, strong alkali ya, yeah. strong alkali. Ionized completely in water, produce high concentration of hydroxide ion. Right? Okay. So kita declare sodium hidroksida itu adalah strong Alkali, sorry jap tuk, lupa tukar jawapan dia strong alkali ya yeah? strong alkali so that dia ionize completely in water so they will produce high concentration of hydroxide ion right okay so kamu repeat benda yang sama dengan menggunakan ammonia pula okay kalau ammonia kita kata a weak alkali sorry weak alkali ya yeah? weak alkali lepas tu kita kata dia ionize completely in water partially in water Produce low concentration of Hydroxide ion Okay, tapi sampai Sini masih kita boleh, tidak boleh Menunjukkan kenapa ini pH 13 dan pH 11, so kamu kena Kata the higher the concentration Of hydroxide ion, the higher The pH value, okay ha, Jadi di sini kita nampak Concentration of hydroxide ion dia tinggi Sebab itulah nilai pH dia tinggi Yang ini rendah That's why dia punya pH value itu Rendah, itu caranya ya Okay. So uh, beberapa soalan yang tentang asid base dan garam ni ya soalan yang penting lah. Cuma di sini cikgu tak masukkan seorang yang menibatkan garam lagi ya. Eh. Okay. So inilah soalan asid, uh, alkali dan juga penutralan. Okay. Seterusnya saya akan pergi kepada soalan ini pula. Okay. Sekarang contohnya ini uh, kamu digandaki untuk menyediakan satu standard solution. Okay, standard solution iaitu larutan PRY. Larutan PRY ya. Larutan PRY itu bermaksud adalah satu larutan yang kita tahu tentang dia punya kemolaran dia. Ya. Yeah. Okay, so name the method used. Kita boleh gunakan cara apa? Kalau di sini tak ada cara lain lah, kamu hanya boleh guna dilution iaitu cara pencairan. Okay, pencairan. Jadi untuk pencairlah di sinilah baru kamu gunakan formula M1V1 M2V2 ya sebab bilangan mol bagi larutan-larutan tu adalah sama ya. Okey jadi you masukkanlah semua sebab kita nak cari apa? You nak cari volume. Okey kita nak cari volume itu sahaja. Berapa banyakkah uh, larutan natrium hidroksida dari sini yang kita perlukan. Okey. Ha. So di sini kita nak sediakan satu larutan yang kemolarannya 0.02. Lepas tu dia punya V itu, this is V2, this is M2 and this is V2. Okay. So kamu kena kira. Dan ini adalah dia punya M1. Okay, so kamu kena kira V1 lah. Ya, hmm. Jadi V1 ini formula ni yang kamu kira dan sepatutnya kamu dapat 50. Dia secara ni. Ya. Jadi Uh, lagi satu ya, lagi satu kamu kena baca dengan teliti lah Soalan ni saya kata determine the volume of sodium hydroxide Jadi jawapannya adalah lima puluh Okay Katakan soalan yang macam ini juga Tetapi saya nak kamu kira berapakah isi padu air ha, is, Berapakah isi padu air yang diperlukan untuk menghasilkan dua ratus lima puluh ini Macam mana? Okay, jadi kamu kena ambil dua ratus lima puluh Tolak lima puluh So you will get the two hundred So 200 ni adalah isi padu air yang diperlukan. Jadi pastikanlah kamu baca ya, dia nak isi padu apa. Sekarang ini saya nak isi padu natrium hidroksida. So jawapan dia 50 ya. Okey. So seterusnya Seterusnya saya akan pergi kepada soalan uh, kadar tindak balas. Okey, soalan kadar tindak balas. Okay, soalan kau dah timbalas, biasanya kamu akan diberi uh, set satu, set dua lah. Ya, yeah, set satu, set dua. Okay, dan soalan yang pertama ini kamu dikendaki tulis persamaan. Baca persamaan apa? You are asked to write the ionic equation. Ionic equation. So, di sini kita ada apa? Calcium carbonate dan juga nitric acid. Okay, so ionic ni, ionic equation. Calcium carbonate. saya nak tuliskan uh, equation dulu ya. Eh. ayo okay, equation dia ialah calcium carbonate bertindak balas dengan asid. So asid kita tak guna uh, asid nitric, so kita hanya guna nitro, hydrogen ion sahaja. Okay? Lepas tu kita tahu bahawa kalau Karbonat dengan asid dia mesti menghasilkan apa? Menghasilkan garam kan? Okey, garam itu adalah kalsium, kalsium nitrat So, nitrat itu adalah uh, Dia adalah spectator kita tak tulis lah Dan ada karbon dioksida Dan juga ada air Okey, ini adalah yang asas Okey, selepas itu kamu kena seimbangkan dia lah ini adalah H2O kan. Jadi maksudnya di sini kena ada dua lah baru dia seimbang. Ya. Pastikan ini adalah persamaan ion. Persamaan ion ya. Okey persamaan ion adalah sangat penting. Sebab nanti bila kamu cerita tentang collision theory. So kamu akan cerita calcium karbonat collide with the hydrogen ion. Okey. So itu adalah soalan A. Ya, soalan B kamu dikendaki untuk kira kadar purata. Ini soalan yang mudah sajalah. Okey, saya mungkin saya tak tunjuk jawapan tapi kamu boleh tunjukkan, boleh kira. Okey, contohnya saya nak kira uh, average reaction for set 1 and set 2. Kita tahu set 1 masa dia 35, ini 48. Jadi isi padu kedua-dua sebenarnya sama iaitu 50. So you just ambil 50 divide by 35. So this one is 48 divide eh, sorry. This one is 50 divide by 48. So kamu dapatkan ini berapa dan yang penting mesti tulis unit iaitu cm sentimeter cube per second. Okey, yang ni pun samalah sentimeter cube per second. So kamu bandingkan dia punya jawapan lah. Okey, so jawapan kamu itu bolehlah dituliskan dalam bentuk dua tempat perpuluhan ya. Tulis dua tempat perpuluhan dah cukup lah. Okey, boleh tulis boleh saya tengok jawapan kamu. Okey, ada soalan? Okey, so kamu bahagikanlah dengan 50 bahagi dengan 35 ya. So Okey. Okay. 50 bahagi dengan 35. So you will get this one is about 1.4, 1.43. Okay. Lepas tu yang kedua iaitu uh, 50 bahagi dengan 48. Ini adalah about 1.04. Okay. Yang penting mesti ada unit juga ya. Mesti ada unit. Okay. So this is the one. Hitung saja tak payah buat apa. Dapat maka. Okey, seterusnya kamu dikehendaki untuk banding. You need to compare. Banding kadar tindak balas untuk set satu dan set dua. Compare means you have to say lah, which one have have higher and lower. Okey, di sini cikgu nak kongsikan ya, terms yang penting, yang betul kamu guna untuk describe the reaction is either you say higher ataupun you kata lower, right? Okey. So sebelum itu kita lihat dekat sini ya. Jadi sebasa kamu baca soalan ini, kamu kena lihat dengan betul-betul lah. Cari, you read from the set 1 and set 2, find out what is the MV, the manipulated variable. Okay, apakah manipulated variable? Apakah pemboleh ubah yang dimanipulasikan? Kalau kita lihat di sini, dia kata apa? 5 gram kios sebok. Yang ni 5 gram ketulan ha, So itu adalah dia punya MB lah, maksudnya Dari segi saiz Ya, yeah? ataupun dia punya JLP, jumlah luas permukaan. so kita tahu sebut maksudnya saiz dia Kecil lah, saiz kecil, yang ni saiz Yang besar okay, Jadi banding kamu cuma cerita uh, Set mana satu yang mempunyai The higher rate re of reaction Right, okay So compare. Soalan compare mesti ada jawapan ER. You must have the ER. For example, you say rate of reaction in reaction set 1 is higher right in set 2. So dah dapat satu markah lah untuk soalan ini ya. Okay, seterusnya soalan yang biasa yang selalu digunakan di ditanya itu adalah soalan collision theory. You have to explain why you say the set 1 has higher rate of reaction Compare set to set 2 by using the collision theory. Okay, untuk jawab soalan collision theory ni dia adalah dia ada satu cara yang yang senang untuk kamu dapat perfect score lah. Jadi saya harap anak-anak uh, boleh ikut ya apa yang saya sarankan ini ya. Okay, contohnya yang poin yang pertama, poin yang pertama itu saya akan ceritakan saya punya uh, membeli ubah bergerak balas. Okay. So di situ saya nampak uh, saiz kalsium karbonat dalam set satu itu lebih kecil daripada dalam set dua. So ini kamu dah dapat satu markah. Okay. Mau yang pertama cerita tentang pemboleh ubah yang bergerak balas. Okey, seterusnya kita pergi kepada poin yang kedua. Bila poin yang kedua, kamu ulang balik daripada poin yang satu. Jadi apakah kesannya kalau saiz itu lebih kecil? Okey, jadi saiz ini selalu kita kaitkan dia dengan jlp. Okey, j w jlp, jumlah luas permukaan. Ingat ya, wajib sebut jlp, jumlah luas permukaan. Kalau kamu kata lp saja, uh, luas permukaan, kamu akan hilang makalah. Ha, kamu uh, tidak tak berapa betul lah. Ya. Yeah, mesti ada jlp. Okey, so point yang kedua saya akan kata the total surface area if If English saya ajar kamu ingat TSA. TSA ya. Eh? English you remember the TSA. So the total surface area of the calcium carbonate in set 1 is larger than set 2. Okay. Ha, beza ya. Eh? Size smaller but the TSA is larger. Okay. Point yang pertama, point yang kedua. Okay. Untuk semua faktor, point yang pertama, kedua tu akan berbeza. Selepas itu poin yang ketiga, keempat dan seterusnya adalah lebih kurang sama saja. Okey. So seterusnya saya akan cerita tentang FOC. FOC bukan free of charge lah. Kamu ingat dia mesti ada frequency of collision. Okey. Selepas frequency of collision dia wajib ada perkataan between. Between apa? Sebenarnya itu between apa? reactant particles. Okey, itu bahan tindak balas. Jadi di sini kamu kena cerita bahan tindak balas itu. Reactant particle. Sekejap, sini dah ada jadi saya tak payah tulis. Wajib cerita frequency of collision between siapa dengan siapa. Contohnya, kes ini kita guna calcium carbonate dengan acid, right? But the acid, we don't say acid. We say hydrogen ion. Ingat tadi, persamaan ionic tadi. You get the particle, the correct particle from your ionic equation. Okey Okay. Kecuali itu dalam soalan yang umum, soalan umum bila kamu tidak tahu, when you cannot know the reactants, you don't know, doesn't know about reactant, then you say reactant particles. But if you know the reactant particle, you need to tell which reactant particle that need to collide each other. Yeah, itu penting. Okay, selepas so, kamu berboleh, if you can write number three, sure you can write point number four because number three and number four the difference is one word only. So, point number three, you say FOC. Point number four, you say FOEC. Okay, frequency of collision, the effective collision. Okay, sorry. Ya. Kalau BM, frequency of collision is apa? Frequency pelanggaran. Ya, yeah, frequency pelanggaran. FO uh, Sekejap, dekat sini tak ada E lagi FOC saja. Sini FOC saja ya yeah? bawah ini baru ada FOC. Okey ya, FOC frekuensi pelanggaran. Lepas tu FOC itu frekuensi pelanggaran berkesan. Okey, berkesannya sini orang kena cakap berkesan. Okey, ulang balik daripada sebiji saja daripada point nombor tiga. Okey. So, kalaulah kadang-kadang dia tak ada soalan sini, kamu terus sambunglah. Ya. Yeah? Then I will say the rate of rate aOR dari reaction in set 1 is higher than set 2. So pastikan eh kamu tulis uh, cerita satu persatulah baru kamu akan dapat maka yang penuh. Okey? Uh, dan saya percaya setiap tahun kalau anak-anak pergi uh, buat analisis ya untuk soalan-soalan SPM daripada tahun entah berapa setiap tahun soalan kadar tindakan itu adalah soalan yang pasti keluar dalam kertas 1 kertas 2 pasti ada. Okey, kertas dua tu memang adalah kadang-kadang dia suka keluar dalam soalan essay lagi. Ya, yeah? okey. So this is about the real reaction. Okey, seterusnya saya akan pergi kepada satu soalan uh, soalan yang tingkatan lima, iaitu soalan redox lah, soalan yang ramai kata susah. Okey, tapi sebenarnya boleh jawab dengan baiklah. Okay, soalan ini adalah berkaitan dengan uh, soalan redox. Redox dia ada banyak. Eh. There's many uh, reaction about redox, but I pick one only about botic cells. About botic cells. So like for example, this question botic cells, you are given the rod A and rod B, and you also given the the E note value, eh. the E note value, the standard electrode potential for the A and the B. So kamu jawab soalan berdasarkan this one lah. Okay. Jadi sebelum itu uh, cikgu ingin menarik perhatian kamu tentang uh, standard electrode potential ya. Okey, mari kita lihat uh, kita lihat ini sekejap. Eh uh, okey ya. So ini sebenarnya daripada buku teks kamu iaitu muka surat 17. Okey, kamu tak perlu hafal nilainya di sini tetapi kamu perlu tahu menggunakannya perlu tahu konsepnya lah. Ya, jadi di sini, kalau kita pilih, kalau kita lihat nilai e value, kalau ada dua, kita lihat mana satu yang lebih negatif. Kalau yang lebih negatif itu, maksudnya logam itu adalah logam yang lebih elektropositif. Okay? Dan dia lebih senang untuk menderma elektron. Kalau dia lebih senang menderma le elektron, maksudnya dia akan jadi uh, agent penurunan yang kuat lah Ha, seperti mana yang keluar dalam kertas tiga kamu ya. Okey, jadi uh, tak lupa jugalah mungkin dia akan keluar sekali lagi dalam kertas dua ya. That's why saya pilih ini untuk kamu lihat semula. Okey, jadi soalan ini soalan yang pertama ialah dengan merujuk kepada uh, keupayaan yang diberikan itu kamu dikendaki kena pasti. Okey, A atau B. Okey, uh, dari segi dia punya terminal negatif dan positif lepas tu selepas itu kamu kena terangkan mengapa kamu kata itu negatif, mengapa itu positif. Lepas tu kamu kena kira dia punya nilai lah. Ya? Okey, seterusnya saya kongsikan. Jadi di sini kita bandingkan. Kalau kita lihat 0.76 negatif ya. Jadi maksudnya dia lebih negatif lah daripada positif 0.34. Jadi ini bermaksud apa? Maksudnya negatif terminal itu adalah rod A lah. Rod A itu jadi terminal negatif. B itu adalah jadi Positif lah Ya yeah? Okay So terangkan Mengapa awak kata Rod A itu negatif Okay Saya kata dia negatif Sebab apa Sebab A ada Dia, dia has more negative Inode value compared to the B Ya yeah? Sebab dia punya Inode value itu Lebih negatif Right So kalau dia Lebih negatif Maksudnya dia ada uh, Keupayaan Lebih tinggi Untuk menerima Elektron Bagi membentuk Ion A positif A2 positif Right Ha, itu sebabnya lah. Okay, eh. seterusnya uh, kamu juga diperlu untuk menulis menulis sound uh, Ya. Seterusnya kamu dikendaki untuk tulis sound uh, notasi, sound notasi dan hitungkan dia punya botan. Macam mana kita nak tulis sound uh, notasi itu? Okey, kita lihat lagi sekali. Dia dah bagi ya rod A tadi negatif ni. Maksud dia dia lebih negatif lah. Okey lebih negatif tu maksudnya uh, dia akan uh, menderma elektron. Jadi maksudnya ne uh, terminal negatif itu kita mula dengan A. Right? A bagi terminal positif itu kita mula dengan B positif lah. Okey jadi cara tulisnya kalau A maksudnya kita tulis A slash dengan A akan jadi A ini. Okay. A ini nanti dia akan selepas tindak balas dia akan jadi A2 positif. Manakala bagi B ini selepas tindak balas dia akan jadi B. Okey, jadi sel notasi itu mula dengan bahagian terminal negatif. Okey, terminal negatif kamu ceritakan A daripada logam jadi ion. Okey, lepas tu in between tu ada dua dash lah. Okey, untuk positif terminal kamu cerita daripada ion B itu macam mana dia dinyacas menjadi B. Right? Ah. Okey. Dan ini adalah dia punya keadaan. Okey, keadaan fizikal uh, kamu boleh tulis ataupun tak tulis pun tak mengapa tapi saya harap kamu boleh tulislah dengan baiklah. Okey. Selepas kamu dah tulis ini dan satu lagi soalan ialah kamu dikehendaki uh, kira dia punya voltage. Okey, daripada nilai dua nilai yang diberi ini, kamu dikehendaki untuk kira dia punya cell voltage dia. Okey, cell voltage kita tahu dia ada formula. Kamu ingat formula ni lah iaitu E node bagi sel itu adalah E node yang ketod tolak yang anod. Right? Ketod tolak yang anod. Okay, so inilah kita gunakan yang ketod itu adalah B, anod itu adalah A kan? Ha, so kamu tolakkan ini, jangan lupa tolak dan ini nilai negatif kena tulis. Okay, so selepas itu kamu dapat positif 1.10. Dan jangan lupa tulis nilai volt ini. Okey, ya, jangan lupa tulis nilai vote ini. Okay, boleh faham ini? So, saya ulang ya. So, bahagian ini ialah kamu punya negatif terminal. Yang bahagian ini adalah daripada positif terminal. Okay. Mungkin ada dalam perpisahan nanti Mungkin ada soalan dia tanya Selepas ni dia suruh kamu tulis half equation Ha, contohnya kalau dari sini katakan kamu diberi sound notation. Macam mana kamu boleh tulis half equation? Contohnya dari ini. Bila saya nak tulis half equation, saya mulalah B2 positif kan? Dia jadi apa? Dia jadi B. Macam mana dia boleh jadi B? Iaitu dia terima dua elektron. Okay. So bila dia terima dua dekat sini ada ada dua elektron lah. jadi B, right? So, you must put the two electron here. Okay? Dia terima dua elektron. So, terima dua elektron itu, saya kata ini adalah, kamu ingat, GER. Gain electron is reduction. So, saya tahu ini adalah proses penurunan. Right? Okay, manakala untuk yang ini pula? Untuk yang ini, dia punya equation. Saya tahu dia punya tindak balas ialah daripada A jadi A2 positif. Macam mana dia boleh jadi A2 positif? Kerana dia menderma dua elektron. So menderma elektron dekat sini. Ha. So ini adalah LEO. Lost Electron is Oxidation. So dari sini sebenarnya kamu dah boleh nampak kamu boleh ramal proses pengoksidaan penurunan. Kamu beramal ejen pengoksidaan dan juga ejen penurunan lah. Ya? Ha, jadi di sini saya harap anak-anak tidak takut dia bila nampak soalan yang ada innot value yang ada positive value sini ya okey so seterusnya okey ya. seterusnya sebenarnya tadi saya nak tambah satu soalan jadi mungkin di sini Uh, boleh keluar soalannya katakan soalan ni dia bagi tentang A dan B uh, Mungkin dia suruh kamu predict E value untuk sell Kalau diulangkan dengan logam C pula Ataupun dengan apa-apa logam lah uh, Lepas tu dia bagi lagi E value itu So kamu kena take note lah buat soalan ni ya uh, Cuba, cuba check, buatkan soalan ni Okay ini sebagai ramalan saya lah yeah, Saya kata mungkin dia boleh tanya soalan macam ni ya yeah. Okay So seterusnya kita lihat pula soalan tentang uh, heat of displacement iaitu thermochemistry. ya termochemistry ini pun soalan yang agak mudah tetapi kalau kamu tidak pandai uh, buat soalan kiraan tidak pandai menulis persamaan jadi dia akan menjadi susah ya okey jadi cuba sini cikgu akan kongsikan cara-cara untuk kamu jawab soalan ini dengan mudahlah okey so kita lihat ini adalah soalan uh, heat of displacement ataupun Haba uh, penyesaran Okey, Hanya penyesaran Kalau penyesaran, awak kena tahu konsep dia Konsep dia ialah mesti apa Mesti ada satu logam oh, Dimasukkan dalam satu larutan Dia mesti ada logam dan larutan lah Okey, logam itu mestilah logam yang macam mana Logam yang lebih elektropositif Okey, logam yang lebih elektropositif Okey, tip sebelum kita mula untuk jawab soalan ini. Okey, cikgu kongsikan sedikitlah a uh, beberapa terminologi yang sangat penting ya supaya kamu tidak buat silap. Okey, yang pertama iaitu tentang temperature change iaitu perubahan suhu. Ya, yeah, perubahan suhu, perubahan haba dan juga a uh, haba tindak balas. Ketiga-tiga ini. Jadi pastikan anak-anak tidak buat kesilapan ya. Okey, kita tahu. Okey, ya. Yeah. Kalau perubahan suhu maksudnya kita selalu guna simbol tita. Okey, contohnya kita ambil contohnya kita ambil T2 minus T1 kan? contoh. Okey, tapi kalau MC Ada uh, the heat heat change. Heat change ini selalu pelajar akan confuse dua ini. Temperature change dengan heat change. Kalau heat change tu maksudnya iaitu ada ada setengah orang kata Q tapi saya terus guna MC tita lah. Right? Okey, hmm. saya percaya anak-anak faham apa itu MC ya. M itu adalah jisim, right? Okay, c itu adalah satu constant lah. Okay, heat of reaction itu adalah delta H. Pastikan kamu tidak keliru tentang hal-hal ini ya. Okay, kalau delta H itu kita tahu delta H itu adalah mc theta bahagi dengan bilangan mo. Okay, bahagi dengan bilangan mo. Lepas tu delta H dia punya unit wajib tulis kilojoule, k kecil, j besar. Sekali lagi saya ulang, betulkan yang biasa, biasakan yang betul. Jangan pula tulis K besar, J besar. Itu salah ya. Okey, selepas kamu dah kira wajib ada unit dan wajib tulis sama ada negatif ataupun positif lah bergantung kepada bergantung kepada tindak balas. Depends on the reaction. If exothermic, then is negative. If endothermic, then is positive. Right? Okey a uh, link uh, moderator mungkin boleh masukkan link kehadiran lah, ya yeah? dekat chat box. Okey seterusnya kita lihat di sini ya katakan soalan ini kamu diberi jadual tentang suhu. Okey you are given the initial and the final temperature. They say what first is 29 selepas tu menjadi 36.5. So based on this kamu dah boleh tahu ya bila kamu tolak ini why they give you this because They want to allow you to count the theta, the perubahan suhu. And you must get one information from here. You see what happened to the temperature. Temperature increase, right? So, kalau temperature increase mean itu delta H dia mesti negatif. Wajib tahu ini ya. Okay, negatif. Okay, let's go to the question number one. Ini soalan rutin ya, soalan yang selalu ditanya. What is the function of the polystyrene cup in this experiment? sama ada polystyrene cup ataupun plastik cup. Okey, boleh anak-anak tolong tulis jawapan dalam chat box, saya nak tengok. Oh, moderator tadi tak perlu tulis. Okey. Function the polystyrene cup is used to avoid ah. Uh, Okey, ah uh, uh, moderator pinkan jawapan ni dulu ya, pinkan jawapan itu. Okey anak-anak tolong uh, lihat jawapan ini ya uh, Kawan kita dia bagi jawapan dia kata Is used to avoid ha. Pastikan anak-anak uh, tidak menggunakan perkataan avoid ya Dia tak boleh guna perkataan avoid Okey Boleh pingkan lagi satu jawapan uh, Mengelakkan pun tak boleh Teruskan lagi saya nampak tadi uh, Boleh boleh pinkan jawapan uh, di Pika. Mengelakkan tak boleh. To reduce. Ha, okay. Ya, inilah jawapan yang betul anak-anak. Okay. Kenapa kita guna cawan polystyrene atau plastik sebab kita tahu dia adalah penebat haba kan. Ha, sebagai apa? Reduce. Heat loss to the surrounding. Okay. Ingat eh, jangan guna perkataan avoid. Okay. Mengurangkan mengurangkan okey boleh okey kalau orang kata nak uh, pro, uh, protect pun tak boleh mengurangkan boleh okey mengurangkan haba reduce boleh tapi tak boleh guna perkataan avoid sebab dia mungkin tak 100% boleh halang haba hilang lah tapi we try our best saja ya yeah? okey bagus seterusnya ya yeah, reduce heat loss to the surrounding Okay, state one observation in this experiment Okay Kita balik kepada cawan ini Okay, kalau kita letak serbuk itu Apa akan jadi? So, displacement Dia ada, okay boleh tulis jawapan kamu dalam chat box Okey, pemerhatian. So pemerhatian ini kamu boleh cerita apa? Kalau soalan itu dia tak rujuk kata selain daripada temperature ya. Kalau dia tak kata selain daripada temperature, kamu boleh kata uh, suhu meningkat, ya. Okey ataupun cawan polystyrene tu menjadi panas. Okey dan kamu boleh cerita tentang perubahan warna dari segi larutan dan juga apakah mendakan ya, mendakan yang terhasil itu. Okey, apakah warna logam yang tersesar itu, ya? Blue solution is formed. Okay, kalau pemerhatian sepatutnya a grey solid, okay, betul. Okay, pemerhatian kita tak kata heat is formed. Boleh tak kita nampak heat? Tak boleh nampak heat kan? So, tak boleh tulis heat is formed. Pemerhatian means you kena tulis apa yang kamu boleh nampak. Contohnya perubahan warna ataupun perubahan uh, keamatan warna ya ataupun, ataupun ada bau okey kalau heat tenaga haba kita tak boleh nampak bacaan termometer meningkat uh, mungkin jawapan ni tak popular lah okey kita kurangkan gunakan ni sebab dalam table 6 tu dia dah bagi ya ha. bacaan termometer meningkat kadang-kadang tak dapat makalah jawapan ini ya dia betul tetapi terpulang kepada skema ya kalau skema tak termasuk mungkin ada tapi dia di bawah-bawah lah. Ha, yang yang di cawan jadi panas tu bagus. To prevent. Aa, prevent pun tak boleh ya. Eh. Guna perkataan reduce sahaja. Avoid, prevent tak boleh. Guna reduce sahaja. Suhu meningkat. Okey, bagus. Jadi di sini temperature increase pastu colorless solution turns blue. Kita guna kita tahu kan silver nitrate. Silver nitrate is colorless. So after that the copper 2 ion is formed. So the solution become blue. Ah ha, kamu boleh cerita itu colorless uh, colourless solution turns blue or you may say the uh, pepejal kelabu terbentuk ya. Grey solid is formed sebab ada silver kan. Ah ha, grey solid is formed. Satu markah saja. Okey, di sini soalan seterusnya kamu dikehendaki untuk menulis persamaan. Okay, tulis persamaan ada dua maka Pastikan kamu tulis persamaan dengan formula yang betul dan juga seimbanglah. Okay. Pastikannya saya cuma remind sajalah sebab ramai pelajar bila dia tulis ini dia akan tulis macam ini. Dia akan tulis agno 3 lepas tu dia akan tulis dua. Ini salah eh. Pastikan sebab Ag ini hanya satu positif sahaja. Lepas tu yang ini pun dia akan tulis CuNO3. Ini salah sebab Cu2 positif. -2. NO3 itu satu negatif. Pastikan ya, sini ada dua, sini ada dua barulah persamaan tu kamu akan dapat dua maka. Okey, selain selain pada itu, uh, from the result, kamu kena calculate the heat change. Ha, nah, heat change. Ingat tadi saya bagi tiga istilah ya. Uh, temperature change, heat change and heat of reaction. So heat change tu mestilah MC theta lah. Ini bukan jawapannya, ini adalah saya bagi tambahan saja ya. Saya bagi tambahan supaya kamu bersedia. Sebab kalau dia kata write a balance equation maksudnya ini. Tetapi kalau dia kata ionic. Ionic barulah kamu bagi jawapan yang kedua ini. Okey ya, ionic ya. Saya backup saja. Pastikan kamu baca soalan tu dengan teliti lah. Okey, balik kepada soalan D1. Uh, heat change, uh. heat change kamu guna MC theta. So M itu, M ini hanya guna isi padu ataupun uh, daripada silver nitrate lah. Sebab uh, logam zinc yang digunakan itu adalah excess. Tetapi contoh katakan dia kata ya, contoh dia kata dia guna 5 gram of copper. Kalau dia kata dia bagi jisim itu copper, copper itu uh, 5 gram. Adakah ini saya akan tukar kepada 200 tambah 5. Saya akan tukar kepada 205. Soalan saya. Okey, ya saya tanya, katakanlah soalan tu dia bagi dia kata 5 gram kuprum ditambah. So M di sini kita guna 200 ke kita guna 205. Okey, tolong tulis dalam checkbox. Ah, ha, ini soalan yang agak penting ya. Kalau dia kata excess tak ada masalah. Tetapi kalau dia kata 5 gram. Jadi adakah 5 gram tu saya nak masukkan dalam M itu? Okey. So di sini pastikan ya walaupun dia kata 5 gram ini kamu pun tak boleh kira. Jadi kalau awak bagi 205 ini salah. Dia tetap 200. Sebab apa? Kita anggap bahawa logam kuprum yang kita masuk dalam larutan uh, silver nitrate itu will dissolve, dia akan react. Kalau tak habis pun tinggal sikit saja. So remember ah, heat of displacement, the mass is only from the solution. Yang logam tu tak kira. So mc theta, theta kamu kira tadi, so you get this. After the first step you count is must be in the joule. Tapi saya saya nasihatkan kamu tukar kepada kilojoule dulu. Sebab later the delta H is in kilojoule, right? Okay, so settle about this MC theta. Seterusnya, uh, heat of displacement. Heat of displacement tu maksudnya dah masuk delta H lah. So sebelum kamu kira delta H itu, ingat formula kan? Delta H tadi kita tahu delta H itu adalah MC theta bahagi dengan mo. Right? So kamu kena kira MC theta dah ada. So now you need to count the number of mo. So the number more guna MV over thousand lah so that you get this. Ingat, ingat dah di sini ya. This one you must write the unit of more. Okay. Selepas so itu. Okay sebenarnya macam ni ya. Tadi dekat equation ini kita dah tahu. Uh, sebenarnya one more of the silver. Ini satu-satu. Kalau kita kira ya dia satu-satu. So ratio dia masih satu lah. Okay masukkan ini. Masukkan value. Dah kira then you get this. Remember to put the unit kilojoule per mole dan dia mesti ada tanda negatif lah. Mesti ada tanda negatif. Okay. So ini saya bagi soalan yang rutin lah. Selepas you dah kira uh, heat of displacement, soalan seterusnya pastilah dia akan suruh kamu lukis energy level diagram. Okay. So energy level diagram dia macam ini. Pastikan jawapan kamu itu, pastikan jawapan kamu itu ada empat perkara dalam energy level diagram. Okey, saya tunjukkan ya. Empat perkara iaitu nombor satu mesti ada tulis perkataan tenaga dekat paksi Y itu. Tak perlu tulis unit. Hanya tulis tenaga pun dah cukup. Lepas tu untuk ini kita panggil ini adalah level untuk bahan tindak balas. You salin ini exactly from the equation. Ya, salin daripada persamaan ambil dia punya bahan tindak balas letak sini. Yang kedua. Yang ketiga kamu salin betul-betul daripada uh, uh, produk itu letak sini. And then nombor empat adalah data H yang kamu kira tadi. Masukkan pastikan ada tanda negatif dan ada unit. So pasti kamu akan dapat perfect score. Okay, ya. Yeah? Jadi pastikan kamu tidak keluri, uh, kelu, uh, keliru keliru <laughs> keliru dengan energy level diagram dengan energy profile. Kalau profile tu dia macam ni ya. Yeah? Kalau profile itu saya kata ada Gunung Kinabalu. Ha, Biasanya kalau energy level dia tak ada pro, uh, tak ada gunung kina baru tapi dia ada sini pastikan ada arrow pointing down lah okay ini adalah exothermic okay sebab tadi suhu dia meningkat kan suhu meningkat bermaksud haba dibebaskan haba dibebaskan itu adalah exothermic jadi exothermic bermaksud dia punya level ya level untuk tenaga paras tenaga untuk bahan tindak balas mesti lebih tinggi daripada hasil tindak balas. Okey. So, ini adalah satu contoh soalan bila kita guna displacement ya, kita masukkan kuprum dalam uh, silver nitrate. Okey. So, bila selepas kamu dah buat ini, mungkin ada soalan selalu dia akan sambung dengan satu soalan higher order thinking question, soalan khas. Okey, mungkin dia kata what happen kalau soalan ni saya repeat uh, saya tak guna kuprum tapi saya guna zinc. Can you predict the delta H? Apakah nilai delta H tu? Ah, ha, okay. So, anak-anak tolong predict ya. Kalau saya kata saya ulang ini dengan menggunakan zinc. Cuba kamu predict berapakah nilai delta H tadi. Dia mesti lebih tinggi ke lebih rendah? Okay. Okay. Jadi ini ada kaitan dengan uh, elektrokimikal siri lah iaitu tentang uh, potential different ini the value ini. Kita tahu bahawa zinc itu adalah lebih elektropositif daripada kuprum kan. Jadi kalau kita tukar kepada zinc tentulah suhu yang yang uh, yang terbeza itu mesti lebih tinggi. Termasuklah dia punya heat of displacement. Nah itu cara kamu olah lah kamu kata kerana zinc itu adalah lebih elektropositif daripada kuprum ya. Okey. So uh, saya saya ada apa soalan? Saya serahkan mungkin saya akan tamat di sini sajalah Ya, okay. Saya akan teruskan ke mungkin satu soalan last lah. Soalan last. Soalan last iaitu soalan tentang uh, diterjun lah sekejap ya soalan ni. Okay, soalan deterjen ini kalau kamu diberi senang saja kamu bandingkan. Pencuci ni satu mesti sabun, satu mesti, mesti deterjen. Kalau ini tidak berkesan, yang tidak berkesan itu pastilah sabun. Yang berkesan itu pastilah deterjen. Sebab ini adalah air liat kan? Air laut. Air laut itu adalah air liat. So nak terangkan mengapa? Mengapa dia berkesan? Deterjen berkesan? Mengapa sabun tidak berkesan? Tentang tindakan pencucian itu. Okay? So kita kata kita declare sebab ejen uh, pencuci B itu lebih berkesan daripada A. Itu kita bandinglah. Sebab apa? Sebabnya ialah air laut itu mengandungi ion kalsium dan magnesium. Right? Okey, B itu adalah detergen kan. Jadi dia tidak membentuk mendakan ataupun kekat, ya, eh? kekat dengan ion kalsium dan magnesium. Tapi untuk pencuci A itu dia boleh, dia sabunkan, dia boleh membentuk mendakan ataupun kekat dengan kalsium A dan magnesium. Jadi ini mengurangkan dia punya keberkesanannya dalam air laut. Okey, so itu cara kamu bandingkanlah. Ya, yeah, okay itu saja daripada saya. Okay, jangan lupa I love chemistry. Ini jadual ya, tarikh kita bertemu. Okay, itu sajalah daripada saya. Sekarang mungkin boleh buka sedikit kepada Q&A lah. Okay, soalan uh, ada, ada yang soalan. pelajar. Maaf, ada ada ah uh, doktor Lee. Uh, ayah soalan ayah. pelajar yang pertama daripada Ong Isi, cikgu perlu perlukan perbandingan tulis dalam bentuk ayat contoh 4 mol x menghasilkan 2 mol uh, x2o okey boleh tulis dalam ini kalau sekiranya kamu uh, kesuntukan masa kamu boleh buat dengan ringkas buat secara ratio saja pun boleh tunjuk dalam bentuk nisbah okey and then menghasilkan malas nak tulis tu buat arrow buat arrow pun boleh Haa Asalkan pemeriksa bila tak tengok jawapan kamu dia nampak ada empat mo dengan dua mo itu. Empat mo perlu ada, X perlu ada, X2O pun ada. Ha. Okay. Soalan seterusnya daripada Muhammad Syazani, cikgu soalan yeah. bandingan uh, tindak balas tadi kena buat kotak ke? Maksudnya mungkin boleh buat kotak tak? Okay soalan perbandingan tengoklah kalau soalan struktur, soalan struktur of course tak ada ruang untuk kita buat kotak jadi anak-anak mm -hmm. kena terangkan satu perbezaan Okay A macam ni, B macam ni untuk poin yang pertama Poin yang kedua, A macam ni, B macam ni Tapi kalau soalan essay, ha, bagus Soalan essay, kalau kita tak pandai nak kelentong-kelentong itu Saya cikgu nasihatkan, you guna table When you use a table, you are not going to miss a point So poin yang pertama, kamu nampak A saya dah cerita, B saya dah cerita Poin yang kedua, dalam table you akan nampak A apa, B apa tapi ada pelajar yang dia tak, su tak suka guna jadual tak apalah Okay, you boleh cerita dalam ayat Meaning that uh, you guna one sentence for one point Cerita, okay contohnya aku kata uh, Point yang pertama contohnya saya nak bandingkan takat lebur dengan takat didai For ionic compound and covalent compound kan First point, I will talk about the force attraction Force attraction dalam A macam mana, B macam mana And then, after that I will compare the heat energy mana satu perlu lebih banyak lah. Ha, itu caranya kamu buat perbandingan. Okay. Okay cikgu uh, seterusnya soalan daripada Deepika tadi untuk question regarding the acid and solvent just now. If it's an uh, organic solvent do we just write why it's an organic solvent or example of an organic solvent? Okey okey bagus soalan yang bagus soalan yang bagus ya. Jadi anak-anak sila baca soalan dengan teliti. Ingat tak tadi mula-mula cikgu cikgu bagi command word, kata arahan. Rujuk kepada kata arahan. Dia kata give the type of solvent. Jenis solvent, jenis pelarut. Kalau jenis pelarut maksudnya air dan pelarut organik. lah Tapi saya kata beri nama ataupun cadangkan uh, bahan. Cadangkan pelarut. Itu maksudnya kamu kena bagi yang spesifik. Bagi yang air itu masih betul tapi bagi yang jenis pelarut organik kalau soalan tu kata namakan Y. Kita tahu Y itu adalah sejenis pelarut organik kan? So jawapan tapi sebab kata arahan dia nama. Name. You cannot write organic solvent. You kena bagi satu contoh. ya ataupun benzin. Bagi nama spesifik. Soalan seterusnya daripada Kendrick, cikgu, bab getah biasanya keluar tak, cikgu? Bab getah. Oh, Okey, soalan getah memang ada keluar dalam soalan SPM, ya, tetapi sama ada soalan ni ada dalam SPM 2021 itu kita akan tunggu 21 Mac lah. <laughs> Okey itu soalan yang uh, suka keluar dalam esei jugalah ya. Yeah. Okey jadi uh, oleh kerana anak-anak dah tanya tadi berkenaan dengan getah jadi cikgu boleh bagi soalan ramalan tentang getah. Kalau soalan getah apakah jenis yang boleh keluar? Okey satu ialah cerita tentang how the latex coagulate. Macam mana dia boleh kental. Itu satu soalan. Yang kedua ialah uh, soalan perbezaan uh, uh, No, not perbezaan perbandingan. Soalan perbandingan they may ask you to compare the the vulcanized rubber and unvulcanized rubber. Ha, itu dah dua soalan kan? Soalan yang ketiga, ha, soalan yang higher order thinking question, macam mana kamu nak kurangkan coagulation ataupun macam mana kamu nak increase the coagulation? Sebab sekarang contohnya kan masalah COVID-19 kan, Getar ni saya rasa memang ada pasaran kan? Ha, contoh dia kata soalan kata COVID-19 ini Malaysia adalah ataupun you sebagai pengusaha satu syarikat you nak export latex ke overseas sebab overseas mereka syarikat case COVID itu tinggi. Mereka nak buat uh, sarung tangan ataupun pekekas tu. How you want to make sure that your latex ya you can reduce the coagulation. ah ha, ha, so itu mungkin satu satu, satu soalan. Ha, itu dia akan kalau nak increase the coagulation kita guna acid lah. Kalau nak reduce kita guna alkali. Kita guna ammonia, ya. Ha, jadi asid tu pastikan jangan bagi sulfuric acid. Mesti guna weak acid. Kalau alkali bagi contoh weak alkali. Uh, lampu, lampu mentol incandescent satu menyala. Okey, kalau Jani awak kata marka uh, tak. Perbandingan Dapat okay. markah tak kalau dia, kan. bagi pe, uh, kalau dia tanya dari segi per, Kalau dia tanya pemerhatian If they ask you to talk about the difference between the pemerhatian Boleh dapat markah Tapi kalau soalan uh, terangkan sebab atau tak boleh lah Ini sebab ini bukan sebab Okay ada lagi? Tadi doktor dia ada kongsikan apa link sijil Jadi anak-anak boleh isikan link sijil tadi Aa, uh, Satu soalan daripada pelajar ini Adakah kita boleh isi untuk markah ekstra co-curriculum? Okay uh, untuk CJ tak ada masalah kan Saya ada kawan by expert saya Cikgu cikgu katijah tu boleh tolong Boleh bagi CJ tapi Nak kira dalam makan koko itu Kena tanya pihak sekolah lah <laughs> uh, Lagipun kalau kena sekolah, mohon untuk penangan, guru uh, Guru kelas lah untuk isikan PAJSK Cuba tanya uh, eh uh, uh, adik. Boleh uh, boleh Dan last kali soalannya Daripada Go, Cikgu boleh tak share macam mana nak dapatkan A plus uh, Tips tips sikit Okay jadi Okay uh, kalau anak-anak uh, ataupun cikgu-cikgu yang ada di sini uh, disebabkan sekarang kita SPM 2021 ini adalah format baru ya format baru hmm. uh, yang penting sekali macam nak dapat A+ kita tengok soalan kertas 2. Kertas 2 struktur tak ada masalah cuma yang essay lah. Essay kalau dulu bahagian B dua soalan, bahagian C diberi dua soalan, pilih satu-satu. Tetapi untuk tahun ini B masih okey, dua pilih satu, tetapi soalan C itu hanya satu soalan esei saja diberi. Tiada pilihan bagimu. Maksudnya soalan itu kamu boleh jawab ke tak boleh jawab ke, you wajib jawab. 20 markah. Jadi bagi pandangan saya, macam mana dapat A+ ialah pelajar yang aim nak dapat A+ you kena buat banyak soalan esei. Sebab itu uh, untuk perkongsian hari ini saya tak buat macam uh, ikut format yang betul-betul saya pilih soalan yang yang boleh keluar dalam soalan essay, soalan yang higher order thinking questions lah. Ya, tapi tak sempat saya kongsikan semua. Sebab itulah saya minta anak-anak isi kehadiran buat survey. Sekiranya mungkin uh, mungkin you orang nak buat uh, minta saya buat lagi sekali, bolehlah. Uh, siap lah. Ha? Saya nak share share screen lagi se se sekali, sekejap eh. Ha? Uh, boleh masukkan saya punya di sekejap. Okey. Sekejap ya, saya nak tanya soalan. Sekejap bukan ni. Okey. Contohnya anak-anak saya nak tanya berapa orang yang rasa dia perlu lagi uh, bimbingan sama ada saya ke ataupun mungkin kita buat lagi satu satu kali sebelum SPM boleh boleh jawab sini mungkin sehari sebelum SPM ke sebelum 21 March ah yes no tolong jawab tu saya nak dapatkan quick poll itu boleh boleh jawab lah ya kalau perlu boleh uh, mungkin dia orang dah keluar ke eh masih ada ada ya. ada Ha, boleh jawablah boleh pilih sama ada hmm. yes ataupun no. Ha, ramai yang tolong perlu, perlu. tolong. Boleh tak ha, tolong jawab dalam class point? Siapa yang masih ada dalam class point boleh boleh tu, uh, tuliskan respon dalam class point ni eh. sebab dalam uh, live ni ramai yang perlukan bimbingan lagi cikgu. Ah ha, tulis dalam boleh uh, macam ni saya stop sharing saya buat macam ni baru dia orang boleh nampak. Banyakkan soalan kebat uh, Teacher ajar saya Senang faham uh, Belajar dan respon Ha, yang ni Perlu tak? Hmm. Perlu lagi kita Perlu lagi uh, bimbingan Saya kalau perlu saya buatlah <laughs> Okay so ada juga yang jawab lah Okay haa uh. saya biarkan Ini uh, berjalan Okay, ada lagi soalan. Ada soalan akhir cikgu. Apa dia cik hebat? Cik ah, ha, cikgu daripada daripada Lee. Ah, uh, untuk kenapa untuk mempercepatkan pengumpulan getah mesti guna asid lemah? Asid kuat seperti asid hidroklorik tidak sesuai ke? Ha. Hmm. Kalau, kalau cuba bayangkanlah kisah. petani apa penoreh getah itu ataupun pekerja-pekerja dalam getah kita bagi dia asid sulfurik itu, dia lebih korosif H kan? dia mengakis. Hmm. Ha, sebab itu tak sesuai. Ya, yeah? ha, okay. biasa, -biasa tu kita guna uh, asid lemah lah. Sebenarnya tak perlu banyak pun asid tu. Dia perlu sikit saja. Ha, okay. Lagi? Mereka nak soalan esay lah. Ha. Soalan struktur saya rasa dah, dah, dah mereka dah setakat masa sekarang sepatutnya dah okey lah. Cuma yang perlukan itu adalah soalan esay lah. Untuk Ada apa? Ada Tajuk apa yang selalu masuk? Essay. bahagian ese. Uh -uh. Ha itu yang saya uh, yang soalan-soalan yang saya bincangkan tadilah mostly lah tapi saya tak dapat terjamin ada dalam soalan mm -hmm. ese lah ya ha, tapi itu adalah FAQ frequently asked questions. Kalau awak tengok ya buat survey dalam kertas uh, soalan SPM tahun-tahun lepas kamu nampaklah soalan-soalan yang saya bincangkan tadi ya ese yang acid base itu. Perlu tak soalan garam? <laughs> Hari-hari makan garam tapi soalan garam tak pandai jawab eh. <laughs> okay. Okay, thank you. Acid itano uh, itano uh, asi itano eh ejaan salah eh. Kalau asid dia mesti akhir dengan O I K. Hmm. Kalau O A T itu ialah ester. Betul kan yang biasa? Biasakan yang betul. Asid hmm. ingat ya dia mesti akhir dengan O I K ya bukan oat ya o itu ialah ester. Kalau ester dia mesti dua perkataan nama dia. Okey. Soalan garam perlu. <laughs> Okey, saya rasa hari ni kita sampai sini sajalah. Ya, yeah. ha, sesi tak boleh buat lama sangat nanti murid-murid pun uh, pening. Okey, uh, last last soalan yang terakhir cikgu nak tanya dalam masa sesi ni Anak-anak perlukan macam ada interaksi tak Macam cikgu bagi soalan kamu jawab Lepas tu ataupun nak cikgu cerita Saja Dia ada dua cara lecture saja ataupun Cikgu tanya soalan sikit kamu jawab Sebab sebatian karbon, okay boleh So next episode saya akan Masukkan garam soalan garam Soalan carbon compound dan taduk-taduk Mana yang saya belum cover lagi lah Hmm Okay, ya yeah. So, uh, itu sajalah daripada saya ya. Thank you All the best Next week okay. Ada kesan kan Okay, terima kasih kepada Dr. Lee Soim uh, Atas perkongsian dalam Jom Chakna SPM Dalam slot kimia eh, Pada petang ini Saya harap ada yang dapat merungkai Masalah-masalah Ataupun permasalahan pelajar-pelajar pada petang ini. Jadi jangan lupa rujuk semula video ini. Eh, selepas live dia akan menjadi link channel ini masih boleh dirujuk uh, dan menjadi video lah. Dan jangan lupa gunakanlah kaedah yang telah dikongsikan ataupun tips yang telah diberikan oleh uh, Dr. Lee tadi. Dan uh, semoga penerangan Dr. Lee pada petang ini uh, membantu persediaan murid-murid dalam menghadapi SPM eh pada 21 Mac eh tak silap saya pada uh, a uh, tak lama lagi. Jadi kita jumpa lagi dalam slot yang berikutnya. Jangan lupa subscribe untuk mendapatkan maklumat daripada channel ini sebab akan ada perkongsian seterusnya untuk kelas seterusnya dengan Dr. Lee Soin. Eh, terima kasih Dr. Kita jumpa lagi anak-anak Bye bye okay. dan sentiasa bersemangat. Terima kasih.